Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dapat kita bertemu yang ini siri kedua dalam saya mengupas buku saya ini Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menangani gangguan makhluk gaib. Okay, sebab gangguan makhluk gaib itu memang ada dan macam-macam cara rawatan yang ada. Hanya saya sendiri dulu tertanya-tanya pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adakah gangguan makhluk gaib dan kalau ada bagaimanakah cara Nabi mengubati atau merawat? orang yang terkena gangguan makhluk gaib. Bahkan dalam hadis yang sahih juga ada diterangkan bahawa Nabi SAW pernah disihir. Lalu bagaimana baginda merawat dirinya sendiri? Bagaimana Malaikat Jibril datang mengajar cara rawatan kepada baginda? Sebab selama ini macam-macam cara rawatan ada. Ya macam-macam buku ada, sekian-sekian perawat, sekian-sekian perawat Islam ada. Tapi yang saya sendiri baca, yang sendiri saya sendiri temui sangat minimum yang beramal dengan cara rawatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itu yang saya fokus dalam buku saya ini dan ini yang saya nak kupas, kupas dan berkongsi dengan para hadirin semua. So yang ini siri kedua, siri pertama dulu ujung November. Sebab ujung Disember cuti sekejap, cuti sepenuh Christmas dengan New Year. Ah yang ini ujung Januari baru bahagian kedua. Bahagian pertama dulu ulang kaji sikit Aa, kepada siapa yang tak datang kalau ada rakaman dalam FB IDT. Okey, yang bahagian pertama kita ada mengupas tentang roh. Jadi pada permulaan ini kita berkenalan juga dengan makhluk-makhluk gaib. Makhluk gaib ni ada tiga, roh, malaikat, jin. So pada hujung November lalu kita telah berkenalan dengan roh dan kita telah tahu bahawa roh ini apabila meninggal dunia, apabila dicabut daripada nyawa, masuk ke alam barzah, ia tidak boleh kembali ke alam dunia. Ha, yang itu sangat penting. Okay, kalau ada sekian-sekian perawat boleh mengembalikan roh orang yang telah meninggal itu ke dunia sekarang ini. roh mak kita ke roh ayah kita ke kita rindu ayah kita ke apa ke kita rindu anak ke kita jumpa sekian-sekian ustaz ini dengan bayaran RM3,333 dia boleh bawa roh tu datang berjumpa dengan kita boleh cakap-cakap sekejap untuk tiga minit. Lepas tu balik semula. Kalau nak jumpa lagi, kena bayar lagi. Ah ha, katakan begitu. Ataupun kadang-kadang ada dapat gangguan. Ha, gangguan tu, roh tu datang pula. Ha, tak tahu lah macam cerita hantu Korea ke apa kan. Tengok tu macam pula mak kita yang meninggal dunia dulu. Macam atuk kita yang meninggal dunia dulu. Ah ha, macam mana tu. Jadi yang telah kita sentuh, yang datang balik tu, yang dibawakan oleh ustaz tu, atau yang yang datang mengganggu itu, bukannya roh tetapi karin. Setiap manusia, saya pun termasuk, ada korin iaitu jin yang mendampingi kita daripada kecil sampai kita meninggal dunia. Bila dah meninggal dunia, jasad meninggal dunia, roh ke alam barzah tetapi korin itu masih lagi berkeliaran secara bebas. Karin itu tidak meninggal dunia. Dah karin itulah yang datang untuk mengganggu. Dan kalau ha, roh tu ke sekian-sekian orang tu dapat tahu sejarah kita dulu zaman kecil awak sekolah tu Katakanlah makhluk tu datangkan. Ha, kita anggap tu roh ke apa ke. Boleh cerita zaman sekolah dulu mak hantar naik basikal sama-sama. Ha, zaman sekolah menengah dulu sekian-sekian apa semua tu kita pun oh ini mesti roh mak kita ni dia tahu semua sejarah ni. Ha, yang tahu tu ialah Karin sebab Karin telah telah mendampingi mak kita daripada dia kecil sampailah hingga dia meninggal dunia. Okey itu rahsia. Kalau nak tahu macam mana orang yang meninggal dunia ni kadang-kadang boleh kembali semula. Okey, bukan roh orang itu tetapi jin karin yang kembali semula. Semua orang ada karin termasuk Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi baginda sendiri bersabda bahawa Allah telah menjadikan dia selamat daripada gangguan karin tersebut. Atau dalam satu tafsiran lain bahawa karin itu sendiri telah diislamkan dan dia aa, dalam keadaan baik yang tidak lagi menghasut buat perkara yang jahat. So yang itu tentang roh kita telah cover dulu. Sekarang kita nak mengkaji tentang malaikat pula. Sebab malaikat ni termasuk dalam makhluk gaib. Yes. Kalau kita tengok hadis Nabi SAW tu, bahawa setiap kamu ada karin, lalu sahabat tanya balik hadis sahih Muslim. Wahai Rasulullah, kamu pun ada ke? Rasulullah menjawab, ya. Akan tetapi Allah telah menyelamatkan aku daripada gangguannya. Seolah-olah jin karin ni asalnya makin suka mengganggu. Lalu untuk Nabi SAW tu yang bagi dia sebut telah diselamatkan dari gangguannya. Ah betul ya. Ah yes, sebagai cobaan ya. Ah kadang jin karin tu dia membisik di nafsu tu suruh buat benda yang lain. Tapi kita we still have the control whether nak buat atau tidak. Ha, nanti kita akan baca hadis Nabi SAW bahawa ada malaikat dan ada jin. Yang jin syaitan tu yang berisik, berisikkan yang baik. Kita macam, oh, malam ni nak bangun lah, pukul tiga, nak set alam lah. Jaga tak jaga lain ke? Ha, tapi kita dah ada niat baik. Ha, itu daripada ha, malaikat tu. Tapi kalau ada niat buruk tu, malam ni saya nak pergi buat, pergi pub ke, pergi disco ke apa ke. Ha, yang itu tu daripada yang jahat tu. So kita sebut, A'udzubillah minasyaitan Ha, jadi memang sentiasa ada bisikan-bisikan tu yang kita selalu mengalaminya. Ha, tapi yang the final say, keputusan akhir, tak kita juga. Sebab di hari akhirat kita tak boleh kata kepada Allah, Allah tanya kenapa kamu buat sekian-sekian. Oh saya dibisik lalu saya ikut bisikan tu. Ha, tak ada. Okey. Okey sekarang kita masuk tentang malaikat. Malaikat ni adalah salah satu lagi ciptaan Allah SWT yang amat hebat. Yang dicipta sebelum manusia. Okey, dicipta daripada cahaya dan kita dalam keadaannya yang asal kita tak dapat melihat malaikat. Okey, melainkan kalau malaikat itu sendiri yang menjelma menjadi manusia. Sebagaimana malaikat itu menjelma menjadi apa ke kan? malaikat Jibril menjelma menjadi seseorang lelaki yang berjumpa dengan Maryam dan mengabarkannya yang dia akan nanti hamil apa semua tu kan. Okey. Jadi malaikat ini dicipta sebelum manusia. Macam mana kita tahu? Dalam surah Al-Baqarah tu kan Bila Allah SWT berfirman kepada malaikat Sesungguhnya aku akan mencipta manusia Jadi malaikat dah ada dah Baru nak cipta manusia itu ha, Untuk alam ini ha, okay. Dibuat daripada cahaya Iaitu Nabi sendiri SAW bersabda Ada dalam hadisnya Muka surah 47 Kalau ada buku, semua dah hafal buku ya? Okey tak apa Malaikat dicipta daripada cahaya, jin dicipta daripada api yang menyala-nyala dan Adam, artinya manusia, dicipta daripada sesuatu yang telah disebut-sebut untuk kalian, yang ini dalam Al-Quran. Okey. Bila dikatakan malaikat ni kita tak nampak ialah sebuah hadis okay. hadis sahih Bukhari daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata pada satu hari wahai Aisyah ini malaikat Jibril kirim salam kepada kamu. Okey Aisyah menjawab waalaikumussalam anda dapat melihat, yang ini Nabi dapat melihat apa yang aku tidak melihat. Ya, jadi manusia biasa kita tak dapat melihat malaikat tu. Melainkan malaikat itu sendiri yang menjelma menjadi manusia. Kalau ada sekian-sekian orang mendakwa dia dapat melihat malaikat, yang itu ada tanda soal. Betul ke dia nampak malaikat? Ataupun jin yang dia nampak sebenarnya tu. Ha, okay, sebab kadang-kadang ada orang tu untuk dia nak cara cuba memperolehi keyakinan kata kita dia akan dakwa dia dapat melihat malaikat lah dapat lihat jin lah dapat lihat syaitan lah okey jangan percaya sangat semua tu tidak termasuk dalam apa nak kata sesuatu yang dituntut dalam agama ni okey yang menarik di sini ya Nabi SAW pernah bersabda dalam sebuah hadis riwayat Imam Bukhari jika kalian mendengar ayam berkokok Maka mohonlah kurnia Allah kerana pada saat itu ayam tersebut melihat malaikat. Ha. Dan jika kalian mendengar keldai meringik, bunyi keldai itu, maka mohonlah perlindungan Allah daripada syaitan kerana pada saat itu keldai melihat syaitan. Okey, ini termasuk dalam perkara gaib. Kita kalau fikir-fikir, apa hal ayam kokok, aku balik kampung biasalah ayam kokok. Tapi apa kaitan dengan malaikat apa semua tu kalau kita fikir-fikir memang tak ada nak kata logik ke apa ke. Tapi ini yang Nabi SAW ajar dan ini dalam hadis yang sahih, hadis sahih Bukhari dan Nabi kata kita ayam berkokok, berdoa lah apa yang kita nak. Okay. Kalau berkokok awal pagi selain bangun tidur, berdoalah berdoa lah apa yang kita nak. Ah ya. Yeah apa Nabi sendiri pada pesan jika kalian mendengar ayam berkokok maka mohonlah kurnia Allah kerana pada saat itu ayam tersebut melihat malaikat. Nah itu saya tak tahu lah. Okey sekarang ni saya laju sikit pada buku ni. Kalau tidak tak habis nanti. Okey, uh, ada satu bab di sini tentang nama-nama malaikat. Alright. Nama-nama malaikat ni dulu zaman sekolah ada belajar, saya pun ada belajar. Tapi bila baca balik daripada hadis-hadis, sebahagian nama-nama tu lain pula. Macam yang famous, malaikat maut disebut sebagai, apa nama dia? Ah, ha, okay. Tapi kalau carilah hadis, tak ada nama tu. Dalam hadis-hadis, hanya -hadis, disebut sebagai malaikul maut. Yang Israel tu ada dalam ni, dalam Bible ataupun riwayat Israeliat yang tidak sahih. Ha, jadi yang sahihnya tu malaikat maut saja. Ha, panggil malaikat maut saja, tak payah panggil nama itu tu. Okey, kata lain ialah apa nak kata kita ada membaca dalam surah Al-Baqarah bila tentang sihir dan Nabi Sulaiman tu tentang dua orang malaikat yang nama Harut dan Marut. Ha, tentang malaikat dua ni pun banyak perbincangan, banyak teori kenapakah mereka mengajar sihir. Walaupun mereka berpesan jangan ikut apa yang kami ajar ini. Okay, nanti kamu kafir apa semua tu kena fitnah apa. Tapi kenapa dia ajar tu? Ha, ada yang berkata mereka dua ini adalah malaikat yang telah menderhaka dan dibuang daripada langit. Ha, panggil apa orang English? Fallen Angel lah. Okay. Okay. Bila kita kaji, bila saya mengkaji kitab-kitab tafsir, jadi antara yang dijelaskan ialah Nabi Sulaiman AS adalah Nabi yang Allah SWT berikan mujizat, dia boleh mengawal dan memerintah jin. Bila dia boleh buat macam tu, orang menuduh Nabi Sulaiman ni ahli sihir. Sebab ahli sihir saja yang boleh kontrol jin. Okey, maka Allah SWT menurunkan dua malaikat ini untuk mengajar sihir, untuk menunjuk pada orang ramai, kalau nak buat sihir sebenarnya caranya gini, gini, gini. Yang Nabi Sulaiman buat bukan sihir, tapi itu mujizat dan kuasa daripada Allah. Boleh tangkap ke? Okey, jadi dua malaikat ni turun, dia praktis sihir, tapi nak tunjuk pada orang, kalau nak buat sihir ini caranya sekian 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 which di mana Nabi Sulaiman tidak akan melakukannya sebab ini seorang nabi Allah. Sihir apa sihir ini banyak melibat, melibatkan syirik kepada Allah. Okay, sihir ini ialah satu kontrak antara ahli sihir dengan jin-jin untuk melakukan sesuatu kerja. Jin tu pula kalau you nak saya buat kerja sekian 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 you kena buat benda sekian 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 seperti apa nak kata buang air kecil kecil besar atau Quran ke apa nak kata adalah benda-benda lain yang apa nak kata memang merosakkan Islam, merosakkan agama seseorang. Ya sebab tu sihir itu orang yang mengamalkannya ialah kafir dan orang yang cara berubat, orang yang cuba berubat sihir dengan cara sihir pun kafir juga. Sebab tak ada cara sihir yang baik. Sihir itu memang cara yang jahat. Okay, dan itu kita ada sentuh bab yang khusus dalam buku ni nanti bila kita bincang tentang sihir. Tapi yang saya nak sebut di sini malaikat Harut dan Marut bukanlah malaikat yang telah menerhaka lalu mereka turun ke bumi dan buat jahat dengan mengajar orang sihir tetapi mereka diutus oleh Allah untuk menunjukkan sihir ni memang cara buruk dia macam ni sekian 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 Okay, tapi Nabi Sulaiman tidak buat begitu untuk mengawajib semua jin berada di bawah kawalan Nabi Sulaiman atas izin Allah Subhanahu Wa Taala Okey sekarang ni laju sangat ke Mudah saja ke? Okey. Jadi saya nak bawa di sini yang penting tu ialah kita saya yakin kita tahu tentang beberapa ciri malaikat seperti taat, selalu beribadah, selalu bertasbih apa semua tu. Kadang-kadang kita pula buat alasan, saya bukan malaikat. Tak payahlah jadi macam tu apa semua tu. Sebenarnya malaikat ni ciri-ciri dia yang sangat bagus tu sepatutnya menjadi sumber motivasi bagi kita. Ya, yang ini saya sebut berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di muka surat 64 ni, hadis sahih Muslim. Baginda bersabda ala tusta ala tasuffuna kama tasufful malaikatu inda rabbiha. Apakah kalian tidak mahu berbaris dalam saf sebagaimana malaikat berbaris di sisi Tuhan mereka? Fakulna maka kami bertanya, ini para sahabat, ya Rasulullah, Wa kaifa tasuful malaikatu inda rabbiha. Wahai Rasulullah, bagaimanakah malaikat ini berbaris dalam saf mereka di sisi Tuhan mereka? Qala lah, baginda menjawab. Yutimmu nasufufa alul al au al wa wa rasuna fi saf. Okey, baginda menjawab bahawa mereka menyempurnakan saf yang pertama, yang awal dan mereka merapat-rapatkan barisan. Ha, jadi di sini ada beberapa pengajaran Pertama, Nabi sendiri menjadikan malaikat sebagai sumber motivasi Sebagai satu contoh okay, Rasulullah SAW kita yang bersemayam jemaah ini Merapat-rapatkan saf Siapakah contohnya? Malaikat itu sendiri Bagaimana mereka menyempurnakan saf Penuhkan yang depan dahulu okay, Merapatkannya, meluruskannya yeah, Jadi di sini ada pengajaran bahawa Bila kita baca tentang sifat-sifat malaikat tu. Bukan untuk kita kita kata itu malaikat, aku manusia. Ha, tak, maknanya kita sendiri patut berusaha untuk cuba ha, me mengikuti sikap-sikap positif para malaikat itu sendiri. Dan tentang saf ni sendiri, saya pun kadang-kadang merasa hairan. Ha, bagus orang datang semayah jemaah, tapi yang nak jauh-jauh sangat tu apa sal? Dia berdiri kaki kangkang betul-betul, dia tak nak orang mari dekat. Kita kalau mari dekat, ada yang nak siku juga tu. Ataupun dia lagi kangkang-kangkang -kang kang kakinya tu. Ya, seolah-olah tak mau rapat-rapat. Jadi itu bukanlah adab solat berjemaah. Kadang ada yang tidak mahu berdiri rapat-rapat. Atas alasan, bila rakaat terakhir, susah nak duduk tasyahud akhir. Sebab bila duduk tasyahud akhir kan, dia akan sengit ke tepi. So, tak dapat sengit ke tepi. So, macam mana nak buat tu? Haa, okey. Itu bukan perkara yang wajib. Lain macam mana tu? Setengah tu dia punya alasan sebab saya pernah tegur kawan yang tidak mahu merapatkan saf. Dia bagi alasan di rakaat terakhir susah nak duduk tasyahud akhir. So dia nak ada space kat tepi tu. Space tepi ni supaya dia boleh duduk nanti. Space kat sini supaya orang tu boleh duduk nanti. Ha. Okay. Jadi se selama empat rakaat tu renggang saja. Bila duduk tasyahud akhir tu baru rapat jadinya. Okay. Yang lebih utama ialah merapatkan saf. Okey, tentang duduk tasyahud akhir tu kalau rasa-rasa memang tak muat ke apa ke tak apa duduk seperti mana duduk tasyahud awal rakaat kedua itu. Ya, memang Nabi SAW ajar untuk kita duduk sengit ke tepi tu. Tapi bagi dia juga bersabda, apa saja yang aku suruh kalian lakukan, maka lakukanlah ia sedaya upaya. Apa saja yang aku larang kalian, maka jauhilah ia. Janganlah kamu mempersoalkan kerana tidaklah umat nabi-nabi terdahulu dibinasakan melainkan kerana mereka banyak bersoal, banyak bertanya. So memang nabi ajar kita tu tapi sekadar yang mampu. Kalau boleh duduk macam tu, tapi bila dah rakaat akhir tu nak duduk tu macam dah tak muat dah, tak apa boleh duduk seperti mana duduknya pada ah tahiyat awal rakaat kedua tu. Okey ke? ah ya, yeah. maknanya kaki bersentuh dan bila tangan ni tangan pun saling bersentuh ya. ah ya yeah, yeah. ya. boleh. Kadang kadang kita tarik orang terdekat dia pergi jauh balik. Tarik dekat, akhirnya jauh balik. Ha, <laughs> ah, pernah sekali saya solat, solat hari raya. Orang yang nak semayang tu, dia tak nak saya bagi dekat, dia semayang tangan macam ni. Saya pun gangster sikit, saya siku dia balik. Tu masuk tu, saya masuk. <laughs> Ah, hadis tadi yang saya baca tu, salah satu hadis 40 Imam Nawawi, familiar kan? Okey, Nabi kata jangan banyak bertanya kerana tidaklah umat-umat terdahulu tu dibinasakan melainkan kerana banyak bertanya. Ni macam mana ni? Nabi. Depan ni tak ada sesi Q&A. Ya? Nabi. Ha, macam mana ni? Orang ajar tunduk. Okey, betul. Apa soalan macam manakah yang Nabi maksudkan yang kita dilarang bertanya tu? Siapa boleh teka? Ha, saya bertanya soalan sekarang ni. Kalau awak tak nak tanya kan? Hmm. Elok juga kalau tanya awak-awak oh. kalau betul-betul terdampar, terdampar di pulau perhentian ke? Ha. Okey, soalan tu ada tiga jenis. Kita panggil tiga jenis soalan. Soalan umat Muhammad, soalan malaikat Jibril dengan soalan Bani Israel. Pernah dengar tak? Soalan umat Muhammad, dia mereka bila bertanya, betul-betul nak tahu. Kalau kita baca al Quran, ada ayat-ayat yang mereka bertanya pada kamu, wahai Muhammad, tentang haid katakan dalam surah Al-Baqarah tu. Ha, maka tu Allah bagi jawapannya. Itu soalan macam ni dibolehkan. Okay, soalan umat Muhammad di mana orang yang bertanya tu betul-betul nak tahu. Kedua, soalan malaikat Jibril. Berdasarkan hadis kedua dalam hadis 40 tu yang bila Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang duduk bersama sahabat datang seorang yang pakai kemas putih elok duduk betul-betul depan Nabi lutut bersentuh dengan lutut. Lalu bertanya kepada Nabi, ceritakan kepada aku apakah Islam? Ai, kau datang ni kau tanya. Lepas tu Nabi pun jawab, Islam tu ialah rukun Islam yang lima perkara tu kan? Dia pula jawab, ya yeah, betul. Ceritakan kepada aku apakah rukun iman. Ha, Nabi pun cerita yang enam perkara tu. Lalu dia jawab, ya yeah, betul. Ini ha, ni orang tu yang bertanya. Tapi dia sendiri pula yang lepas tu kata betul atau salah. Ha, jadi ini kita sebut Malaikat Jibrail di mana orang itu bertanya. Bukan sebab dia nak tahu. Tapi sebab dia nak katakan berada tanya pada saya. Berada tahu jawapannya. Tapi dia nak dia saja tanya supaya saya explain. Bukan pada dia tapi kepada audience. Boleh tangkap ke? Ha. Ah, ya, ya. Itu malaikat, soalan malaikat Jibril. Yang ini betul. Yang ketiga, soalan Bani Israel. Merujuk pada soalan dalam surah Al-Baqarah juga. Bila Allah SWT menyuruh mereka sembelih lembu. Okay. Mereka tanya macam-macam soalan. Lembu ni macam mana? Lembu tu buat kerja? Lembu ni warna apa? Lembu tu ini apa semua tu? Jadi mereka bertanya bukan sebab nak buat tapi macam nak memperkotak katikannya Macam nak mempermainkannya. Ah ha, ini soalan yang dicela. Ini soalan yang salah itu. So, bila hadis tadi kata umat-umat terdahulu banyak dibinasakan kerana mereka banyak mempersoalkan nabi mereka. Ini soalan yang bukan nak tahu. Soalan bukan untuk nabi tu explain orang lain tapi mereka saja untuk nak provoke ke, untuk mempersoalkan ke. Ah, ha, yang ini bentuk soalan yang di, tidak disukai dalam agama. Boleh tangkap ke? Ha, jadi ada tiga soalan. Sama juga bila para hadirin semua, bila jumpa dengan kawan ke, sesiapa lain ke apa ke, atau bila jadi speaker kat sini ke, bila orang tanya soalan, always menilai. Ini soalan yang mana ni? Umat Muhammad ke? Malaikat Jibrail ke? Bani Israel. Kalau tak tahu mana satu, kita baik sangka soalan Umat Muhammad. Okay, jangan terus-terus Umat Bani Israel. <laughs> okay, boleh tangkap? Okay, Alhamdulillah. Ha, jadi berdasarkan hadis yang tentang saf ini, Okay. Nabi sendiri SAW menggunakan sikap malaikat ini sebagai satu motivasi kepada kita Dalam etika solat jemaah Sama juga bila kita baca tentang sifat-sifat para malaikat Antaranya ialah malaikat ini tidak berderhaka kepada Allah Apa saja yang Allah suruh buat, mereka taat Maka kita pun sebagai umat Islam, cuba sedaya upaya Apa saja yang Allah suruh buat, kita taat Dan apa yang Allah larang, kita larang Maknanya kita tak buat Daripada perkara yang besar sehingga kecil. Bukan sekadar tak sembuh tak sembah patung. Eh, saya dah tak sembah patung dah. Okey dah. Ha, ah, okay. Star Wars tengok movie beli mana? Oh, tu saya beli pasal malam lah. Dia tiga ringgit tu. Itu kategori mencuri? Eh, tak. Okey je. Buat apa saya nak bagi duit ke orang kafe? Tak boleh. Itu... Ya nak, walaupun kita kata nak tengok movie, nak tengok Star Wars saja. Tapi termasuk dalam kategori mencuri bila beli yang cetak rompak. Tak kisah kita kata itu orang Hollywood tu dah kaya lah, aktor tu dah bermillion-million lah, saya nak tengok dua jam je pun Termasuk dalam kategori mencuri. Sama juga bila beli buku. Ha, beli buku tu, jangan beli yang fotostat. Kadang-kadang kawan ada buku, nak beli, eh mahalnya, kat kino aku ya, apa, RM40, RM50, aku fotostat RM15 je. Pinjang je aku fotostat. Ha, padahal kat depan tu dah ada kan, dia punya copyrightnya instruction tu. Tidak boleh membuat salinan apa semua tu. Jadi benda-benda kecil sini kadang-kadang sebahagian kita, bukan semua, sebahagian pandang ringan. Padahal ia termasuk dalam kategori mencuri. Yang dilarang. Dan kita ni bila dilarang mencuri, kita dilarang mencuri kepada semua orang. Bukan daripada sesama umat Islam. Mana ada ajaran agama kita kata boleh mencuri daripada orang bukan Islam. Tak ada. Okay, jadi ini antara perkara-perkara yang mungkin sebahagian, bukan semua, anggap remeh. Ha, tetapi sebenarnya perkara yang patut diberi perhatian. Ah ha, tak, jangan beli. Ah ha, Photoshop eh. Lah. Ya open office ada macam kalau Microsoft Office mahal kan orang banyak guna open office software ke apa ke something lainlah dah lah. Ha, macam saya, saya dah tulis buku tentang panduan menulis buku. Antara dan tu saya stress. You all ni kalau nak menulis buku, pastikan kalau guna Windows, Windows tu original, Microsoft Word tu pun original. Jangan nak mengharap kita ni dapat berkat berdakwah dengan cara menulis, tapi Windows ni yang cetak rompak, Word ni yang cetak rompak, menulis buku agama dan lah tu. Itu satu contohlah. Ha, okay. Benda-benda yang Aa, app dalam phone ke atau yang guna dalam PC ke dalam Apple apa semua tu kan Apple lagi tak rompak kan Windows banyak lah ha ah, okey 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 ha ah, okey ada apa-apa lain ke yang biasa berlaku ke apa Okay. Tapi kita tengoklah bukan dia pergi ambil yang itu punya. Waktu dia buat sendiri berarti tukar nama. Ah, <laughs> ha, okay tak apa. Yelah kalau yang open office tu tengok pun lebih kurang Microsoft Office juga kan. Ha, tapi tak apalah dia kata dia buat sendiri apa semua tu. Ha, untuk free use apa kan. Ha, silakanlah. Okey, <clears throat> kembali kepada ciri-ciri malaikat ni, ha, taat pada Allah, tidak benderhaka, selalu solat kepada Allah ya daripada Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu dia berkata ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabatnya tiba-tiba baginda bertanya apakah kalian mendengar apa yang aku dengar mereka menjawab kami tidak mendengar apa-apa okay. so baginda melanjutkan sesungguhnya aku benar-benar mendengar suara gemuruh di langit dan ia tidak dicela melakukan itu tidak ada sejengkal ruang pun Melainkan di situ ada malaikat yang sedang sujud atau berdiri melaksanakan solat. Ah, ha, sungguh-sungguh malaikat tu. Okey. Kita solat sunat macam mana ya? Solat fardu alhamdulillah yang ba'diyah ke qabliyah ke okey ke? Kalau sampai masjid okey semangat sikit kan? Tak itu masjid apa semua. Tapi kalau kat rumah tu slow jadinya kan? Malam-malam bangun ke pukul 3 pukul 4 pagi ke? Tapi ada, kalau ada game bola ke rugby ke, okey boleh. Alam belum banyi dah bangun dah. Saya alam ketiga, 2.50 dah jaga sendiri. Okey. Satu lagi ialah malaikat ni sentiasa berzikir. Ya, yeah, mereka sentiasa berzikir dan apakah zikir yang dipaca oleh malaikat? Di muka surat 66 ni hadis sahih Muslim daripada Abu Zar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia ditanya, ayul kalamil afdal. Apakah kalam atau apakah perkataan yang terbaik? Qala Mustafa Allahu limalaikatihi aw li ibadihi subhanallahi wa bihamdi. Okay. apakah kalam atau apakah perkataan yang terbaik? Bang ini bersabda apa yang dipilih oleh Allah untuk para malaikatnya dan para hamba-Nya iaitu subhanallahi wa bihamdi. Ha, dalam sebuah hadis yang lain, Sahih Bukhari juga bagi dia bersabda, Dua perkataan yang ringan di bibir tetapi berat di timbangan amal. Iaitu subhanallah bihamdi atau subhanallah hil azim. Okey, semua tahu kan? Ha, biasakan amalkannya. Bila tengah tunggu bas, bila trafik light lampu merah, tak payah buka phone tengok WhatsApp group tu, tak payah. Kan, bila ada masa je buka phone, ada je masa buka phone. Apa salahnya ada masa tu kita berzikir? Tengah duduk nak tunggu trafik lah hijau. Subhanallah bihamdi. Subhanallah bihamdi. Sebut je. Kalau jenis selalu lupa tak apa. Pegang biji tasbih tu. Sebagai peringatan. Bila seorang-seorang tak apa. Bila dengan orang ramai tak payah. Kang syaitan bagi bisik pula. Bagi panjang sikit tangan tu. Bagi orang tengok aku tengah zikir Okey. Tapi kita penuhkan. Ada masa tu. Berzikir kepada Allah. Kalau buka phone tak apa. Sebab nak baca Quran sikit tak apa. Kadang lampu merah nak tunggu hijau tu sempat juga. Dua tiga ayat ke. 4-5 ayat ke, boleh saja. Tak payah sentiasa nak buka Facebook, sentiasa nak buka Instagram. Kadang buka-buka tak ada apa pun, sama je dengan bagi tadi kita buka tu. Tapi duduk secari je, scroll, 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 om oh, tak ada. Okay, so lakukan perubahan. satu lagi ciri malaikat yang moga dapat menjadi motivasi kepada kita ialah menyukai majlis-majlis ilmu. Nabi SAW bersabda Sesungguhnya para malaikat benar-benar Meletakkan sayapnya Kepada penuntut ilmu Kepada para penuntut ilmu Yang reda dengan apa yang mereka pelajari Hadis riwayat Imam Ahmad okay, Jadi para malaikat hadir juga di majlis-majlis ilmu Dan juga Membuka sayapnya Ataupun meletakkan sayapnya Di atas para penuntut ilmu Menunjukkan kesukaan para malaikat itu sendiri Ya, hanya pastikan itu majlis ilmu yang mengajar apa yang diwariskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu ayat-ayat Quran, hadis-hadis yang sahih yang kemudiannya disyarahkan ataupun dibahaskan oleh para ulama yang muktabar. Bukan majlis selawat. Okey. Kalau nak pergi majlis selawat, itu konsert Selena Gomez pun tak apa. Kenapa? Antara dua tu mana lagi bagus? Konsert Selena Gomez ataupun konsert majlis selawat? Okay, dataran merdeka berselawat. Eh, selawat ni ibadah ni. Tok Syekh tu dengan serban apa semua tu. Ada kata sama dengan konsep Gomez tu. Ah, macam mana tu? Sesiapa boleh bantah pandangan saya? Ekstrim ke depan ni. Orang yang menghadiri konsert, tak kisahlah Linking Park ke Search ke apa semua tu, mereka hadir tanpa keyakinan sedang berlakukan ibadah. Mereka hadir untuk bersukaria. Akan tapi orang yang hadir konsert selawat, mereka hadir dengan keyakinan sedang beribadah. Padahal itu bukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nombor dua, atas dasar mereka tahu mereka bukan sedang beribadah, satu hari nanti moga-moga mereka bertawabat daripadanya. Sebab ela mungkin sekarang zaman muda ke apa ke nak hadir konsert Linkin Park lagi kan, joget-joget tapi penyanyi dah mati kan. Okey siapa-siapa lainlah mana-mana konsert konsert tu kan. Ha. tapi sebab mereka bukan ibadah satu hari nanti mereka bertaubat ataupun insaf tidak lagi hadir. Berbeza dengan orang yang menghadiri konsert-konsert selawat mereka yakin mereka sedang buat perkara yang baik. So kenapa nak taubat? Kenapa nak insaf? Setiap kali ada majlis selawat mereka akan cuba hadir. Ah ha. itu ada bezanya itu yang nombor tiga nya kalau nak membuktikan kecintaan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan dengan menyanyi nyanyi selawat tetapi dengan mempelajari sunnah baginda dan mengamalkannya dalam kehidupan seharian. Ya bukan dengan pergi di situ menyanyi nyanyi lepas tu balik sama aja tak ada apa buat. Pun. Okay, jadi itu ialah satu bentuk yang kita kata apa yang mengelabui mata umat Islam zaman sekarang ini. Okey nak kata muzik ke apa ke zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada tapi sangat sedikit macam untuk majlis walimah katakan seandainya konsert-konsert ataupun nyanyian berselawat ini adalah sesuatu yang dapat mengembangkan Islam dapat menarik orang lebih rapat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda akan menganjurkannya nescaya baginda akan suruh Abu Bakar Umar ni nyanyi sikit selawat bagi orang-orang yang baru ni ni dengar dan tertarik nak ikut ikut Islam ikut apa semua tak ada tidak pernah jadikan tu Ya, jadi jangan kita pun tertipu dengan apa yang sedang berlaku itu. Okey, kita sekarang ni. Okey, saya ada soalan. Saya tanya semua okey ke? Okay? Saya tak okey, saya ada soalan. <laughs> Adakah malaikat memiliki kebebasan memilih free will? Jadi kita ceritakan malaikat ni sentiasa taat je. Apa suruh buat, buat. Yang dilarang memang dia tak buat langsung. So, kita baca tadi apa malaikat ni sentiasa beribadah, sentiasa berzikir. Ada tak masa-masa lain dia buat benda lain yang dia suka nak buat? Ada free will tak? Ha, okay. Ada yang kata tak ada? Ha, okay, okay. okay kita tanya lagi, yang kata ada kenapa, yang kata tak ada Kenapa? Okey, yang mula-mula tu, yang kata tak ada tu. Apakah alasan ataupun hujah berpendapat tidak ada kebebasan memilih? Ah, okey. Kalau adapt particular time frame Allah SWT tak suruh buat apa-apa? Ah, yang berkata ada free will? Okay, okay, Yang tentang kisah Fir'aun masuk pasir tu saya sendiri tak pernah dengar. Ha, tapi itulah kalau terbaca, terdengar kisah-kisah begitu, selalu bertanya sumbernya macam mana. Okay, sahih ke tidak ke apa ke. Tapi yang poin kedua tu yang itu betul. Ya, kalau kita ingat dalam surah Al-Baqarah, apabila Allah SWT berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Maka mereka bertanya balik para malaikat itu, mengapa engkau hendak menjadikan Khalifah di bumi itu orang yang akan membuat kerosakan padanya dan menumpahkan darah padahal kami sentiasa bertasbih dengan memuji engkau dan mensucikan engkau. Okay, surah al-Baqarah ayat 30. Familiar kan? Ah ha, okay. Jadi berdasarkan ayat ini dalam kitab-kitab tafsir ada perbincangan. Malaikat ni ada free will atau tidak? Sebab memang ada pandangan yang kata tidak ada free will tapi mereka kata kalau tidak ada free will macam mana mereka ni ada kebebasan untuk bertanya soalan? Sudah tentu soalan ini bukan perintah Allah. Ha, jadi ini antara ayat yang dijadikan hujah bahawa malaikat ni ada free will juga di mana mereka bertanya kepada Allah kenapa nak buat manusia yang akan jadikan sekian-sekian ni. Boleh tangkap ke? Ya? Ha, tapi bezanya free will malaikat ni. Malaikat ni dia berada dalam dua keadaan. Pertama bila dia diperintahkan untuk melakukan sesuatu. Maka bila diperintahkan itu, dia akan tetap melakukannya. okey? Tanpa dia pergi tengok handphone sekejap ke, pergi buat apa ke, apa semua tu. Dia memang taat terus. Yang kedua, dalam masa dia tidak diperintah untuk melakukan apa-apa. Maka di masa itu, dia ada kebebasan memilih. Tapi kebebasan itu, dia gunakan untuk melakukan perkara-perkara yang baik. Seperti mendoakan orang, memohon ampun untuk orang, berselawat pada orang lain, benda-benda yang macam bertasbih, apa semua tu. Dalam free will itu dia tidak akan memilih untuk melakukan perkara yang tidak baik. Okey. Jadi ada free will tapi free will malaikat digunakan untuk perkara-perkara yang baik. Dia tidak akan buat perkara yang tidak baik. Ha, jadi ada bezanya di situ. Ha, jadi saya sendiri pun cenderung pada pandangan yang kedua. Bahawa malaikat itu ada kebebasan memilih. Hanya dia memilih melakukan perkara-perkara yang baik. Yang tentang mendoakan apa berselawat tu nanti insyaAllah kita akan sentuh selepas ini. Ada soalan kedua pula. Ha, bertanyalah sebelum anda ditanya. <laughs> Okey. Malaikat ni bila dia tanya balik pada Allah, mengapa engkau nak menjadikan di bumi ni orang atau manusia yang akan membuatkan kerosakan ke menumpahkan darah ke? Mana malaikat tahu manusia ni akan jadi orang yang melakukan kerosakan dan menumpahkan darah? Padahal Allah baru nak menciptakan manusia. Macam ni kuat sikit. Aha. Okey, okey, okey. Okay. Jadi nanti manusia ni menjadi macam jin jugalah. Ha, ah, okey, okey. Tapi mungkin manusia ni lebih baik kot. Okey. Pernah tu fikir tak soalan ni? Kan? Malaikat bila Allah menerangkan kepada malaikat, dia akan menciptakan manusia. So malaikat tanya balik, kenapa nak cipta manusia ni akan buatkan kerosakan, menumpahkan darah. Sebab kalau ada jin sebelum ni suka gaduh, jin ni tak ada darah. Manusia ni ada darah. So malaikat ni dah tahu manusia ni ada darah, mereka akan berperang dan menumpahkan darah. Lakukan banyak kerosakan di bumi, which is actually what's happening itu salah. Jadi macam mana malaikat ni tahu awal-awal? Ha, itulah. Saya dah tanya soalan kan? Dalam buku ni ada lah jawapan. Suruh ambil buku tak nak? Okey, lepas ni ambil. Okey. Nak ambil dulu bayar kemudian tak apa. Nak ambil dulu, lepas rasa tak ban nak letak balik pun tak apa. Asalkan janganlah bagi contoh-contoh pula. Okey ya. Yeah. Uh, salah satu pandangan memang seperti yang brother kata bahawa malaikat tu dia membandingkan manusia ni dengan jin. Kalau sebelum ni jin sudah ada dan banyak kerosakan pergaduhan yang mereka sesama jin ni. So malaikat fikir kalau ada manusia pun lebih kurang macam tu lah juga. Tu yang pertama. Yang kedua yang saya lebih cenderung ialah bila Allah kata akan mencipta manusia tu, dianya pertama di alam ini. Sebab kita tak boleh kata bahawa penciptaan Allah ini hanya terbatas di bumi ini saja. Atau di alam ini saja. Sebab, sebab bagi Allah, ianya adalah sesuatu yang sangat luas. Could be di alam yang lain, could be di masa yang lain. Ianya pertama di alam ni. Kalau ingat masa awal tadi saya ada sentuh bahawa tentang apa, Allah mencipta manusia ni, saya ada stres di alam ini. Ha, maknanya kita ni yang pertama di alam ni Tapi yang di alam lain ke apa kita tak tahu Dan kalau kita baca pertanyaan malaikat tu Seolah-olah ada manusia ni Tapi di alam yang lain Seolah-olah ha, Itu yang pertamanya Yang keduanya Kalau kita baca hadis-hadis Nabi SAW Banginda pernah menceritakan Bagaimana malaikat Jibrail bawa dia jalan ke neraka apa semua. Dia ada nampak orang-orang yang sedang diazab Dengan sekian-sekian azab Betul tak? orang tu siapa? Bukan ni orang di planet bumi sebab planet bumi belum kiamat lagi. Belum diazab lagi siapa orang tu? Pernah terfikir tak? Ha. Ah ha, betul? <laughs> Dalam peristiwa peristiwa Isra Mi'raj ke, ke ataupun hadis-hadis yang lain ke? Okay, Allah apa Nabi SAW menceritakan ada sekian-sekian orang sedang diazab dengan neraka dengan sekian-sekian azab apa semua tu kan. Kita pun ish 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 ish. Oh. Tapi orang tu siapa tu? Dari pada alam mana tu? Kalau kata alam kita ni belum kiamat lagi. Takkan mereka sudah dihukum sebelum kiamat? Ah, okey. So itu juga isyarat kedua bahawa adanya manusia daripada alam lain yang alam mereka tu sudah pun kiamat dan mereka sedang diazab bagi yang siapa yang buat salah itu. Ah, okey. Yang ketiga. Okey, Syekh Al Islam Ibn Taimiyah berkata Allah SWT bersifat mencipta. Al Khaliq, pencipta. Dan kita tak boleh kata Allah ni cipta satu aja manusia, lepas tu dia tak buat apa dah. Tapi Allah ni sifat Al Khaliqnya berterusan. Maknanya dia sentiasa nak cipta tu, nak cipta ni, nak cipta tu. Bila kita kata Allah ni mencipta manusia, okey betul. Tapi Maksud apa? Allah tak cipta apa-apa. Sebelum Allah cipta manusia, Allah tak cipta apa-apa. Allah hanya Allah hanya cipta jin, malaikat, manusia. Pastu tak buat apa, -apa dah. Ah ha, tak betul. Jadi Ibn Taymiyyah kata sifat khaliq Allah ni adalah berterusan dari dulu, ah ha, tak kira masa macam mana ke, dan akan datang dan Allah ni sentiasa mencipta. Hanya kita tak tahu apa yang Allah cipta sebab Allah tidak khabarkan kepada kita. Yang Allah khabarkan apa yang ada dalam Al-Quran dan hadis ini. Ha, jadi sesuatu untuk direnung-renungkan. Okey. Jadi kita ni yang pertama, pertama di alam ni. Okey, di alam ni ada alien lain tak? <laughs> kalau special tu, kalau kita bertakwa kepada Allah. Dalam semua yang tu tu, kalau kita ni yang paling bertakwa kepada Allah, itu yang specialnya tu. Okey, soalan ketiga. Macam mana alien ada? Sebab <laughs> tadi saya katakan Allah ni sentiasa mencipta Al-Khaliq. Dia telah mencipta jin, telah cipta malaikat, telah cipta manusia, telah cipta bumi, telah cipta planet-planet. Tapi kat planet-planet lain-lain tu yang jauh-jauh tu Allah tak cipta apa-apa makhluk di situ ke? Ha, yang kata tak ada ke macam mana? Yang kata ada tu apa, apa dalilnya, apa hujahnya? Kalau kita rujuk dalam surah Ashura, surah ke-42 ayat nombor 29. Surah 42 ayat nombor 29. Okay. Kalau ada Quran dalam fon ke apa ke boleh tengok. Allah berfirman, rajim, Wa min ayatihi dan di antara tanda-tanda kebesarannya. Khalkus sama wa tiwal ar. ini yani Allah mencipta langit dan bumi. Wa ma basa fihima. Dan apa yang dia utuskan fihima antara keduanya itu min dabatin wa huwa ala jama'ihim iza yasha'u qadir dan apa Allah mencipta langit dan bumi dan apa nak kata fihima antara keduanya tu min dabatin dabatin ni makhluk yang kalau ikut terjemahan makhluk melata tapi yang kalau kita nak faham bahasa mudah makhluk yang bergerak di atas dua kaki atau empat atau atas belinya kalau yang terbang macam malaikat dengan jin dia tidak dipanggil makhluk melata. Maknanya kalau kita kata makhluk melata ni yang berjalan ke dua kaki empat kaki ni kat bumi saja. Tapi Allah tak kata kat bumi, Allah berkata di antara kedua-duanya. Maknanya ada makhluk lain yang melata yang kita belum jumpa lagi atau yang disebut sebagai alien. Boleh tangkap ke? Tak boleh. Okey okey Allah menerangkan dia mencipta langit dan bumi. Dan dia mengutuskan atau dia meletakkan di antara keduanya, kedua kedua kedua-duanya itu makhluk yang melata. Makhluk melata ni, dah batin ni makhluk yang bergerak di atas anggota. Macam kita, kita makhluk yang bergerak di atas anggota, kita jalan dengan dua kaki. Kucing makhluk yang melata, dia berjalan tempat empat kaki. Labah-labah makhluk yang melata, dia berjalan atas lapan kaki. Ular makhluk yang melata sebab dia berjalan atas, panggil apa? badannya, belly-nya. Maknanya antara langit dan bumi ni ada lagi makhluk melata selain kita. Kalau yang makhluk melata tu hanya di bumi, Allah tak akan sebut di antara kedua-duanya. Okey, boleh tangkap? Ha oh, itu Allah akan sebut bumi saja. Sebab Allah bila menyusun ayat Quran, ayat perkataan yang digunakan olehnya tidak secara sebarangan. Setiap perkataan tu ada sebabnya tu. Ha, macam kalau kita menulis buku ke, dok tulis WhatsApp tu kita main tembak ya kan. Ha, untuk Allah SWT menulis apa? Al-Quran ini setiap perkataan itu ada sebabnya, ada peranannya tu. Tidak ada yang berlaku secara tidak sengaja. Okey ke setakat ni? Ha, okey, okey. Lari jauh lah kita ni. Okey. Beberapa lagi ciri-ciri malaikat untuk kita berkenalan dan kita menjadikan senyanya sebagai motivasi sekarang di muka surat 76. Malakat ni mendoakan apa yang kita doakan untuk orang lain. Okay, dia mengaminkannya dan mendoakannya apa yang kita doa untuk orang lain kepada diri kita sendiri. Okay, saya bacakan hadisnya dulu. Hadis dalam Sunan Ibnu Majah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Doa seseorang untuk saudaranya yang tidak hadir bersamanya adalah mustajab. Ini kerana di sisi kepalanya terdapat malaikat yang mengaminkan doanya. Setiap kali dia mengaminkan, setiap kali dia mendoakan kebaikan saudaranya, malaikat itu akan berucap amin dan bagimu kebaikan yang serupa. Maknanya saya berdoakan seseorang. Saya berdoakan brother ni tapi without his knowledge. Sekarang saya duduk depan-depan, saya tak kata apa. Tapi bila dah balik tu, saya berdoakannya supaya lagi bagus ke apa, satu like that. Maka malaikat akan ada untuk mengaminkannya dan berdoakan yang sama kepada saya. Okay. Di kalangan kita, berapa ramai yang selalu mendoakan orang lain? Selain daripada ahli keluarga kita sendiri. Sebab pada pengamatan saya, kebanyakan kita, saya mungkin salah, kebanyakan kita selalu doa untuk diri sendiri je. Ya Allah murahkan rezeki aku, Ya Allah aku nak kereta besar, Ya Allah aku nak kerja baru, Ya Allah naikkanlah pangkat aku. Kadang-kadang -kadang, masuk sikit orang lain, Ya Allah ampunkanlah dosa ibu bapa aku. Lepas tu balik pada diri kita sendiri. Ya Allah aku nak ni, aku nak tu, aku nak jodoh, aku nak anak, apa semua tu. Selalu kita mendoakan diri kita sendiri, jarang-jarang hendak -jarang mendoakan untuk orang lain. Doa dengan sungguh-sungguhnya doa itu. Okey, jadi hadis ini memberi motivasi pada kita untuk mendoakan kepada orang lain. Di mana bila kita mendoakan kebaikan orang lain, malaikat akan doakan untuk kita juga. Kadang-kadang kita jumpa peminta sedekah lah katakan. Okay, kita bagi dia seringgit. Pada waktu yang sama, cuba kita berdoa. Ya Allah, lapangkanlah rezeki hamba Allahmu ini. Dan kita mendoakan dia. Okey, ada malaikat yang akan berkata amin dan akan mendoakan juga ya Allah lapangkanlah rezeki orang yang berdoa ini. Ha, itu satu contoh. Kita tengah bawa kan, bawa kereta nampak accident, bumper tu bumper. Kan tak ambil nombor plate kan? <guluh> kan okay, kasihan, traffic jam Apa semua tu. Ada tak kita berdoa ya Allah permudahkanlah dua-dua ah, kereta yang sedang berlanggar ini, Moga dipermudahkan urusan mereka. Sebab bila terkala berlaku accident ni memang pening macam-macam ha, tok terak lah orang ni tuduh orang ni orang tuduh orang tu pergi kena pergi balai polis lah insurans claim lah apa semua tu kan tapi kita mendoakan ya Allah permudahkanlah urusan mereka yang terkena musibah kecil ini ha, dan malaikat akan mendoakan perkara yang sama untuk kita betul tak ha, jadi berdasarkan hadis ni saya nak mengajak semua orang termasuk diri saya biasakan mendoakan orang lain jangan hanya diri sendiri saja tak apalah nak doakan diri sendiri. Tapi banyakkan lagi untuk orang lain. Kadang-kadang kita berbincang-bincang hal agama. Ada orang tak setuju kan. Dia panggil ni mu wahabi lah bla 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 apa semua tu kan. Kita pun oh, makin ni balik ke apa ke. Cuba kita berdoakan dia. Ya Allah berikanlah dia hidayah agar dengan itu dia dapat aa, mengetahui yang benar ke apa ke. Kadang-kadang dalam WhatsApp group ke dalam FB ke mana ke kita berbeza pandangan saling bertegang. Keyboard tu jadi apa? Keyboard warrior ke apa ke tapi kita jarang mendoakan orang yang kita berbeza pandangan dengan dia. Supaya ditambah ilmu apa semua tu? Tak apa sebab malaikat pun akan mendoakan kita ditambah ilmu kita sendiri sebab mungkin kita pun yang salah. Ah, ha, okey. So malaikat ni bila kita doakan orang lain, dia akan mengaminkan dan mendoakan yang sama untuk kita. Hmm, katakan kita tengah browse through Facebook, nampak ada orang cerita Anak dia sakit ke, mak dia masuk hospital ke apa ke ha, Tak apa, doakan juga doa dengan sungguh-sungguh Letak telefon tu tepi sekejap Angkat tangan doa. Jangan sekadar touch, syafiq Allah okay, ha, Tentang menceritakan musibah di Facebook ni Ataupun di Instagram ke Twitter ke apa ke Saya nak ajak sahabat-sahabat orang hadirin berfikir sekejap Kenapa nak cerita kepada orang lain Hari katakan pagi ni bangun demam, batuk. Cerita kat Facebook. Ha ini saya tak sihat, demam dah batuk apa semua tu. Kenapa nak cerita? Kenapa hari-hari sihat tak pernah cerita? Pernah tak baca ada orang kata alhamdulillah hari ni saya bangun pagi rasa sihat, saya drive pergi office pun selamat sampai. Tak ada kan? Hari-hari drive selamat tak ada orang nak cerita. Sekali motor mangi cengil kena side view mirror tu je. Oh, terus cerita ambil gambar snap apa oh, semua tu letak dalam Facebook, letaklah Instagram. Ada motor mari langgar cermin tepi saya. waktu marah-marah apa semua tu. Kenapa bila ada banyaknya nikmat Allah kita tak cerita, tapi satu yang Allah uji kita cerita. Ah, surah surah Ad-Duha hafal kan? Yang terakhir sekali apa ayatnya? Rama bin ni'mati rabbika fahadis. Dan ada pun nikmat-nikmat Tuhanmu, maka cerita-ceritakanlah ia. Kita tak cerita nikmat, tapi bila nikmat ditarik baru kita cerita. Bukan cerita nikmat juga, cerita yang nikmat dah hilang tu. Ha, terbalik ni. Bila ada nikmat, kita macam sembunyi-sembunyi. Orang kata, oh baguslah kau punya ha, laptop barulah cantik lah. Eh ya, tak ada apa pun, biasa je. Kita menafikan nikmat Allah, kita tak puas hati eh kau punya phone Huawei ni cantik lah. Alah Huawei je bukan iPhone X. Itu RM5,000 ni RM1,500. Tapi kita tak sedar, kita sedang menafikan iman Allah. Eh cantik lah kasut kau, alah power je. Bukan Adidas. Kan kita sedang menafikan iman Allah. Kita tak, tak sedar tu. So bila ada orang puji, aa, uh, beg cantik ke, kasut cantik ke, phone cantik ke, Alhamdulillah, terima kasih. Jangan duk menafikan iman Allah. Walaupun kita rasa kecil ke apa ke, Orang yang pakai iPhone X tu so tak semestinya lagi seronok. Sebab dia belanja RM5,000 beli phone tu kan. Sebulan excited, lepas tu dah boring lah. Sama je yang phone Huawei aku yang lama tu. Lebih kurang je screen je, lebih sikit kat atas tu. Ha, sebagai contoh. Ya, jadi bila ada orang puji apa ke, laptop kau cantik ke, beg kerja kau cantik ke, Alhamdulillah. Tak payah menafikan je. Eh tak, biasa je kecil je. Aku beli kat Lazada je, RM25 engkau punya tu mahal tu brown buffel ah santilah dia apa kan ah, mungkin orang yang bawa tu dia bawa dalam hati yang riak Okay, jadi ada apa-apa nikmat tu biasa menceritakannya kalau orang puji pun alhamdulillah jangan menafikannya sebab tanpa kita sedar kita menafikan nikmat Allah macam mana kalau kita puji orang tu nanti dia jadi riak Oh, okay, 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 Kalau takut tertimbul rasa riak ke apa, cepat-cepat kita menyandarkannya pada Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. La kuwata ila billah. Ha, jadi bukan saya punya, tapi Allah yang bagi. Tapi segala pujian tu bagi Allah. Ha, ah, something Kan? Masya Allah. Semuanya kepunyaan Allah. Ha. La haula kuwata ila billah. Ha, Benda-benda begitu. Ha, tapi jangan menafikan dengan banding yang lagi mahal. Okey Okay. Ha, satu lagi tentang bila ada sesuatu musibah. Kenapa nak suruh orang ramai doa dekat Facebook ke, dekat Instagram ke, dekat WhatsApp group ke apa ke? Ayah saya masuk hospital, minta doakan. Kenapa you tak boleh doa? Eh, bukan you alai, like, orang lain lah, like, you all tak buat kan? Biasa, biasa nampak tak dekat social media macam tu? okey okey doa harapan ramai lagi kuat ah ha, okey okey tu satu lagi saya tak faham eh kan? saya selalu tengok orang selalu doa okey ibu saya tergelincir sekarang dibawa ke hospital minta doakan orang kita anak saya demam panas 5 hari minta doakan dia tak tahu doa ke yang saya tu fikirlah okey nombor satu kata ramai ramai doa lagi bagus nombor dua apa manfaatnya kalau buat macam tu lepas ni boleh saya follow ya? Okey, tak apalah. Ramai-ramai doa lagi bagus. Katakanlah itu betul. Cuba, uh, mungkin tak ada statistik sangat. Tapi kan, cuba fikir-fikir antara ramai-ramai yang baca tu Berapa ramai yang betul-betul letak fon tepi, angkat tangan. Ya Allah, engkau lah penyembuh. Tiada kesembuhan, melainkan kesembuhanmu. Ya Allah, bantulah sahabat kami ini yang ayahnya masuk hospital. Berilah kesembuhan kepada ayahnya. Belilah rawatan yang terbaik kepada ayahnya. Tidak ada rawatan tidak kesembuhan, melainkan dengan kesembuhanmu ya Allah. Amin. Baru dibuka sambung balik. Agaknya berapa ramai yang buat macam tu? Berapa ramai yang kita suka doa dekat Facebook tu dia kata okey, nanti pukul 3 pagi aku doa, aku bangun kiam mulai nanti. Paling-paling syafaat Allah saja. Atau tuhur insya-Allah. Ataupun tekan like ah. Kau suka ya aku sakit dah. <laughs> Pernah terfikir ke? Okey, yang saya tanya pula, tanpa kita sedari itu satu bentuk merayu-rayu kepada sesama makhluk. Tanpa kita sedari satu bentuk menagih simpati daripada sesama makhluk. Padahal sepatutnya kita merayu, kita mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam Quran ada kisah Nabi Ayub yang ditimpa penyakit kulit apa semua tu. Okeylah zaman dia tak ada Facebook kan. Tapi adakah dia pergi cerita masalah sakit kulit dia kepada semua umat dia ke? Ataupun dia mengadu kepada Allah? Nabi Muhammad SAW pun dalam usaha dakwahnya Macam-macam Dugaan apa semua tu kan Adakah dia pergi cerita kepada sahabat dia semua Tak adakah kita baca hadis Aku pergi berdakwah Orang menolak aku Aku rasa nak putus asa Nak buka bisnes online lah Tak nak dia jadi kerja pendakwah Adakah dia mengadu pada sesama umatnya Tak ada Kita ada masalah Kita mengadu pada Allah Dan kita berdoa kepada Allah Sebab orang yang ditimpa musibah Doa dia lebih khusyuk Lebih feel sebab dia sedang mengalaminya katakan kalau saya ayah saya sakit masa hospital saya berdoa saya lebih faham saya lebih merayu-rayu pada Allah sebab saya faham ayah saya orang lain yang mungkin dia berdoa tu tapi dia tak rasa sangat sebab bukan ayah dia itu yang pertama yang kedua tu murai simpati tu macam mungkin kita asalnya ikhlas saja tulis pagi-pagi kan ayah saya masuk hospital so, tengah hari tu buka alah Tiga orang je kata syafa Allah. Like empat orang setengah. Apa yang lain-lain ni tak kisah ke? Ah, ha, mula kita duduk mengharap pada orang lain. Ataupun, ui, lima puluh orang kata syafa Allah. Okey, okay, bagus ni, ada harapan ni. Okey, jadi ada masalah kita mengadu pada Allah. Bukan mengadu pada sesama makhluk. Kalau nak cerita tu tak apalah kalau nak cerita pun insya-Allah kita harap di kalangan friends kita tu ada orang yang faham macam yang hadis yang kita baca ni dan dia akan mendoakannya. Ya. Jadi ini satu kebiasaan yang saya ajaklah sahabat-sahabat semua berfikir tentangnya. Kalau jumpa sembang dengan kawan-kawan di luar ke apa berfikir tentangnya. Satu kebiasaan sekarang ni. Ada masalah semua mengadu di FB, ada masalah mengadu di FB. Ada nikmat senyap. Kita puji nikmat terus menafikannya. Cantiklah kasut kamu. Eh, biasa je. Aku. Kita, kita macam kan ayat terakhir surah Wadduha tu Ma bi ni'mati rabbika fahadis. Okey mencerita apa ada pun nikmat-nikmat Tuhan kamu maka ceritakanlah ya. Nak beli kereta baru ambil gambar letak FB tak apa je. Asalkan bukan untuk riak Apalah Kita seronok nak tunjuk Nikmat Allah pada kita Ada baju baru Kita pun pakai Ambil gambar tunjuk Tak apa aja. Kalau orang kata Kamu nak menunjuk Biarlah dia sakit hati Kita nak buat macam mana kan Kita bukan hidup untuk Ambil kira apa hati orang tu okay, Tapi yang bila ada Ada musibah tu Itu tu macam ijma' Seolah-olah ijma' Mesti nak cerita Hari-hari kan? sehat tak pernah cerita Satu hari gigi sakit cerita gigi sakit kena tunggu dentist 3 jam dia tarik lagi kah wala sekarang aku tak boleh makan kena makan bubur saja apa semua tu panjang cerita tentang doa ramai-ramai lebih power lebih makbul tu yang tu saya tak pasti pula Yang saya tahu orang yang ditimpa musibah dia berdoa itu lagi power sebab dia sedang merasai tu dia sedang menjiwai apa yang dia minta kepada Allah Okey ke sekarang ni? Eh? Ha, okay. Jadi malaikat ini selalu mengaminkan, mendoakan kebaikan yang kita doa pada orang lain. Jadi banyakkan doa kebaikan untuk orang lain. Moga-moga dengan tu malaikat pun mendoakan untuk kita. Okey. Antara yang lain, malaikat ni dia suka mendoakan keampunan kepada kita. Ha, sama juga. Okay. Dalam surah-surah ayat kelima. Hampir saja langit itu pecah dari sebelah atasnya kerana kebesaran Allah dan malaikat-malaikat bertasbih serta memuji Tuhannya dan wayastaghfiruna liman fil ard dan memohon ampun kepada orang-orang yang berada di bumi. Ala innallaha huwal ghafurur rahim. Jadi ini sifat Allah dan kita pun selalu pun mendoakan keampunan diri kita, ibu bapa kita, ahli keluarga kita. Tambah lagi sahabat handai, saudara mara, kawan-kawan di pejabat, kawan di meeting semalamnya dengki aku. Tak apa masukkan aje. Okey. Satu lagi ciri malaikat ialah suka berselawat kepada kita, khasnya kepada orang yang mengajar kebaikan. Okey hadis panjang ni daripada Sunan Tirmizi kita di muka surat 78 daripada Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu dia berkata disebut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang dua orang lelaki. Seorang ahli ibadah sementara yang seorang lagi ahli ilmu. Okay, ahli ibadah maknanya dia, dia hanya beribadah saja, seorang lagi ahli ilmu yang sentiasa mengkaji apa, -apa semua tu. Agak-agak mana lagi bagus? Ahli ibadah dengan ahli ilmu. Ahli ilmu ni kerja PhD je. Ya. Bukan bagus pun. Okey. Maka Rasulullah SAW bersabda, Keutamaan ahli ilmu di atas ahli ibadah adalah seperti keutamaan aku di atas orang yang paling rendah di antara kalian ha, Jadi ahli ilmu ini lebih utama Dengan syarat dia menuntut ilmu itu ikhlas kerana Allah untuk memperbaiki dirinya sendiri dan untuk menyebarkan ilmu Bukan untuk menambah sijil-sijil yang digantung di dinding rumah ataupun di pejabat kalau dalam rangka ikhlas tu memang dapat sijil tak apa, tak apa simpan dalam laci dah nak tampal sangat tu apa. Yalah kadang-kadang orang kata untuk meraih keyakinan. Macam kadang-kadang kita pergi private hospital kata kan selalunya kalau jumpa bilik doktor pakar tu kan nama dia batu macam-macam kelulusan dia letak situ. Kalau pergi jumpa taklah bijak mana sangat pun. Sebab doktor ni pun manusia kadang bagus, kadang tak bagus juga. Kadang dia punya human touch tu ada, kadang pandai tapi human touch tak ada. Kalau macam orang yang tak faham sangat ke tengok-tengok awak banyak sangat pergi universiti tak lulus. Universiti keempat baru lulus. Saya respect bila pergi private hospital ada nama dia je consultant pediatrician katakan habis cerita. Dan dia pakar atau tidak bila jumpa tengok dia explain apa, apa sakit tu macam mana ke apa ke. Ah yang tu saya respect. Ya pergi tampal panjang-panjang tu masuk dalam macam nak tanak aja apa keluar kerja tak payahlah. Okey. Jadi keutamaan ahli ilmu di atas ahli ibadah adalah seperti keutamaan aku di atas orang yang paling rendah antara kalian. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan, sesungguhnya Allah para malaikatnya serta penduduk langit dan bumi bahkan semut yang ada di dalam sarang sehingga ikan paus di lautan mereka benar-benar berselawat ke atas orang yang mengajarkan kebaikan kepada manusia. Ya, hadis riwayat Imam Tirmizi. Okey, Allah para malaikat penduduk langit dan bumi semut yang ada dalam sarangnya sehingga ikan yang di lautan benar-benar berselawat ke atas orang yang mengajar kebaikan. Jadi sini ada dua, satu malaikat berselawat pada orang yang mengajar kebaikan dan sekali lagi hadis ini menjadi motivasi untuk kita mengajar menyebarkan kebaikan. Hanya pastikan sebelum disebarkan tu kita pastikan ianya kebaikan. Ianya fakta yang betul tentang agama ni. Bila dapat orang dok forward forward message dalam phone kan, Telegram ke WhatsApp, WeChat apa semua tu, jangan terus forward. Check dulu betul ke tak. Kalau ragu-ragu tak payah forward. Sama dalam Facebook juga. Kalau ragu-ragu tak payah klik share. Kalau kita pastikan ianya fakta yang betul apa semua tu hadis itu kita familiar dengan hadis sahih apa baru kita share. Baru tekan forward. Okey kalau tidak ianya termasuk dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Muslim. termasuk apa berdusta orang yang menyebarkan menyampaikan setiap sesuatu yang dia dengar. Okay, ya, tengoklah saya Muslim, bahagian mukadimah tu dalam bak larangan berdusta pada Nabi SAW. Orang yang setiap satu dia dengar, dia sampaikan balik, itu antara ciri pendustanya tu. Kalau kita tak pasti ke apa ke, tak payah share. Silat-silat lebih dosa daripada pahala. kadang-kadang ya, kita anggap ini satu kebaikan untuk share, share, share apa semua tu kan. Kadang, kadang kita tak tahu pun, tak tahu kalau tak payah. Eh tapi ada gambar, ustaz famous kat situ dia letak. Tak sekarang ni kadang orang letak je gambar kan. Imam Ghazali berkata sekian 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 sekian. Oh Imam Ghazali ni. Okey okey forward forward. Padahal tak ada pun Imam Ghazali kata begitu. Imam Nawawi kata sekian sekian sekian. Okey, Ustaz Mufti wilayah kata sekian sekian sekian. Tak ada gambar mufti kat situ. Dia ambil mana entah apa dia letak je perkataan kat situ kan. Kita tak tahu mufti tu betul tak kata begitu. Tak pasti tak payah forward. Okey Memang dianjurkan kita mengajarkan kebaikan kepada manusia. Akan tetapi, Pastikan itu kebaikan yang benar-benar membawa manfaat kepada umat Islam. Ahli ibadah ni dia punya ada perbezaan lah. Antaranya ahli ibadah dia ibadah untuk dirinya sendiri. Tapi ahli ilmu dia mengajar orang lain dan setiap perkara betul yang dia ajar pada orang lain dia mendapat pahalanya juga. Katakan ahli ibadah dia semayang sunat. Dia semayang sunat dia seorang dapat pahala. Tapi ahli ilmu dia mengajar orang tentang semaya-semaya sunat yang ada dalam sehari. Semaya sunat fajar, qobliyah zuhur, ba'diyah zuhur, asar, maghrib apa begitu. Ha so dia mengajar kebaikan, dia mendapat pahala bila orang mengamalkan apa yang dia ajar tu. Ha jadi ada bezanya di situ. Okay, antara ahli ibadah dengan ahli ilmu. Okay, ha, katakan sebagai contoh ahli ibadah ni kadang-kadang kalau kita nampak di Malaysia ni yang suka pakai slipper. Bukan di kaki tapi di kepala. Yang selipar Nabi tu, dia dia assume selipar Nabi macam tu. So dekat sini, dekat kopiah dia ada lambang tu. Dekat selendangnya ada lambang tu. Jadi kita tak tahu tu. Sebab kita disuruh ikut sunnah Nabi. Bukan ikut selipar Nabi. Kalau betul pun itu selipar Nabi, pakailah di kaki. Kenapa menjadi lambang di kepala? Ha, itu sebagai contoh. Itu ahli ibadah tu. Okay, kalau ahli ilmu, kita tengok dia tak pakai macam tu. Kalau tanya pun dia akan bosok akan balik how sure you know that itu bentuk selipar Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah itu sebagai contoh dia. Okay? Yang pakai selendang tu kata kan? Ah ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam memang ada pakai selendang. Tapi selendang tu sembentuk urusan biasa. Kalau kadang nak baring kat padang pasir bentang baring. Kadang muka kena tiup pasir peluh apa ambil tu lap Lepas tu nak buh mana? Ha, gantung lah kat situ. So kita pula menjadi pakai yang seragam. Okay, letak Lepas tu. Pastu kena sengit sikit bagi cantik, lepas tu kain mahal, ada klim apa situ, lepas tu ada lambang sleeper di situ. Itu tidak menjadi sunnah Nabi lagi dah. Itu selendang tu sama macam kita kedai mamak, dia goreng-goreng mie, dia pernah dia ambil tuala, dia lalak-lalak, dia gantung balik. So memang Nabi SAW pakai selendang dulu, memang ada hadis hadisnya pun. Tapi ianya bukan untuk jadi pakaian seragam ataupun pakaian kemasyuran. Bahkan, bahkan kalau menjadi pakaian untuk menunjuk-nunjuk dia satu kumpulan ke satu tahap orang ke apa ke, dah lain dah hukumnya tu. Okey jadi jangan tertipu dengan orang yang pakai selendang tu. Okey, tapi tengok apa yang dia ajar, apa yang dia amalkan tu bertepatan dengan sunnah Nabi ataupun tidak. Macam mana kita nak tahu bertepatan atau tidak? Kita sendiri kena belajar. Saya sendiri dulu ni, saya bukan orang yang lebih agama. Kerja driver, pilot kan. Saya sendiri minat agama sebab dulu bila saya tengok banyak orang menipulah agama. Dan saya tidak mau kena tipu. Jadi saya beli sendiri sahih Bukhari, saya baca sampai habis. Saya beli sini kita kita hadis baca sampai habis. Jadi bila dengar penceramah kuliah maghrib di masjid cakap tahu dia ni betul ke tak. Kalau sekali betul, bulan depan lagi betul. Ah okey. Yang ni dia I make an effort every time dia bagi kuliah saya akan cuba hadis. Sebab dia cakap benda yang betul. Yang lain tu pusing-pusing nabi kata, nabi kata macam dia dengan nabi dulu main guli je. Kawan baik kunon. Dengar-dengar macam tak pernah dengar hadis tu. Tapi mungkinlah dia dia baca musnad bazar ke, musnad firdaus Dalami ke, riwayat imbat Tabarani ke. Tak apalah, we give benefit of the doubt. Tapi makin lama makin dengar, makin dia ni lah. Kita tahu dia menyampaikan hadis tanpa disiplinnya tu. Sebab orang yang ada disiplin hadis, dia sampaikan, dia sampaikan siapa riwayat, riwayat termizi ke apa ke. Dan kalau boleh dengan darjatnya sekali. Ya, yeah, Jadi kita biasakan begitu juga. Jadi kalau kita pun biasakan gitu, kita pun bila nak sebarkan kebaikan insya-Allah dapat lakukan dengan betul dan insya-Allah moga-moga termasuk dalam hadis ni banyaknya yang berselawat kepada kita insya-Allah. Antara peranan malaikat yang patut menjadi motivasi kepada kita ialah malaikat ni melaporkan amal-amal soleh kita kepada Allah. Ha, okay, hadis riwayat Imam Al Bukhari, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, para malaikat malam dan siang silih berganti, mereka tukar shift pada saat solat subuh dan solat asar. Kemudian malaikat yang menjaga kalian naik ke atas sehingga Allah bertanya pada mereka, padahal Allah lebih mengetahui dalam keadaan apakah kalian meninggalkan hamba-hambaku. Para malaikat menjawab, kami tinggalkan mereka dalam keadaan sedang mendirikan solat. Begitu juga kami mendatangi mereka sedang mereka dalam keadaan mendirikan solat. Okey, jadi malaikat ni ditukar shift waktu subuh dengan asar. Macam ada dua shift lebih kurang. Jadi bila naik ke atas, malaikat yang dah habis shift tu naik ke atas, Allah akan tanya. Allah memang tahu. Tapi Allah saja tanya dan malaikat ini akan melaporkan apa yang sedang kita buat kepada Allah SWT. Kita nak malaikat tu lapor apa? Tengah tengok cerita Korea ke? Ataupun sedang tengok bola. biasa kan tau. Bersukan bagus. Tengok orang bersukan tak bagus. Bersukan for your own health. Kan? Ada beza kan? Bersukan. Kalau you nak main futsal, okey. You pergi tengok orang main futsal tu apa hal? You nak main bola, silakan. You nak sokong Liverpool, Manchester, Chelsea tu apa hal? Penuh jiwa dan raga menyokong Chelsea, Liverpool, sekian-sekian lah Kenapa ya? Mereka tu don't give a damn buat you. Kita sokong sungguh-sungguh. Kalau kita sakit, minta dia sikit duit nak bayar bil hospital, tak kisah. Kenapa kita sokong dia? Tak kisahlah yang kalau rugby ke, tenis ke apa kan. Kita main tenis tak apa-apa lah. Kau awal tengok orang main apa-apa. Nak belajar skill dia ke? Tak sampai ke situ pun juga <laughs> pun. Ya, yeah, sesuatu untuk direnungkan. Ha, nah, tapi alangkah indahnya, malaikat naik melaporkan kepada Allah, kita sedang melakukan perkara-perkara yang baik. Sedang bergotong royong, membersihkan masjid, katakan. Sedang menghadiri majlis ilmu ke, atau macam hadis ni, sedang dalam keadaan solat. Sedang dalam keadaan membaca Al-Quran. Ha, sedang dalam keadaan berbuat baik pada ibu bapa. Telefon semua orang ada. Pernah tak call ibu bapa di kampung, tanya apa khabar mak, apa khabar ayah. Ha, apa kau telefon ni nak duit ke? Ha, tak ada, saja tanya apa khabar je. Ah ha, sekali seminggu telefon ke tiga kali seminggu telefon ke Semua orang ada smartphone Ibu bapa di kampung dibiarkan begitu saja jarang-jarang nak call Ya tanya khabar aja bukan apa sebab orang tua kan anak-anak semua dah ke bandar berhijrah mereka lonely di sana telefon lah apa khabar Oh dia orang tak ada telefon ah ha, belilah telefon bagi satu ajarlah cara charging macam mana Nokia yang basic pun boleh je Ya lalu malaikat naik Lapor kepada Allah, ah ini anak yang berbuat baik bagi bapa. Dia sanggup kau saja sembang 10 minit. Tak ada apa sangat nak sembang pun tapi orang tua suka sembang. Ah ha, tak apa. Okey gitu. Ya. Yeah. Ini semua okey okay, kan? Ah ha, saja je orang lain. Lah. <laughs> satu lagi peranan malaikat. Yang ini ni saya nak satu lagi saya nak betulkan kebiasaan masyarakat kita. Yang ini malaikat ni peranan dia menyampaikan salam orang yang berselawat atau salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda lah hadis Musa Ahmad, sesungguhnya Allah memiliki malaikat di bumi yang sentiasa berkeliling bagi menyampaikan kepadaku salam daripada umatku. Jadi Allah ni ada mengutus, ada beberapa, ada sekumpulan malaikat yang Allah bagi dia spesifik job. Selalu mengilingi bumi ni, untuk mendengar, mencari orang yang memberi salam, selawat kepada Nabi SAW. Dan malaikat ini yang akan bawa untuk sampaikan kepada Nabi SAW. Jadi, bila kawan, kesedara, kesapa-sapa kita yang pergi Madinah, tu tak payah kirim salam Nabi. Biasa dengar tak amalan kirim salam Nabi ni? Tak pernah dengar? Okey, okey. Kan bila orang nak pergi umrah, bila orang pergi haji, nanti pergi Madinah tu kirim salam kat Nabi ya. Ha, kirim salam kat Rasulullah ya. Okey, kalau kalau kirim salam kita kena kirim salam. Maknanya kita dok baca selawat selalu tu tak ada manfaat lah. Sebab selepas tu kita tak orang suruh orang. Macam katakan Jumaat, semalam Jumaat. Nabi ajar kita banyakkan selawat pada hari Jumaat. Kita pun banyak berselawat semalam. Tapi kita tak jumpa pun siapa-siapa untuk kata, hari ni aku dah selawat seratus kali. Tolong sampaikan kepada Nabi. Sesialah. Ataupun kita selalu solat, macam Al-Tahiyat, kita baca selawat pada Nabi. Tak ada orang pun yang kita suruh pergi pos laju pada Nabi. Selawat-selawat yang kita baca dalam solat. Okay, jadi amalan kirim salam kepada Nabi ni sesuatu yang sekali lagi perlu direnung-renungkan, difikir-fikirkan. Orang kata apa salahnya? Biarlah. Eh tak. Kita beramal berdasarkan ilmu. Ada benda baik kita buat, benda yang lara sesia tak payah buat. Allah SWT dah utus, dah lantik Sekumpulan malaikat Specific task, cari orang yang berselawat Untuk disampaikan kepada Nabi Yang kita rasa kita lagi hebat, tak payah Malaikat tu, aku punya pakcik ni nak pergi Madinah, aku suruh dia kirim salam, lagi power Pakcik tu pun tak ingat tak ingat Macam ada sekali tu Seorang ustazah selebriti, dia pergi buat umrah bila dia sampai Madinah, dia cerita besok saya akan ziarah makam Nabi. Siapa yang hendak kirim Nabi, sila tulis nama dia dekat orang komen. So bila saya tengok tu, dah lebih kurang 600 lebih. Bila datang besok, saya tak tahu mungkin dah seribu ke apa kan. So macam mana ustazah ni? Kita kata yang pertama, ustazah ni peranan ni mengajar umat benda yang betul. Tapi dia pula mengajak orang kirim salah Nabi. Nombor dua, okay lah, sekarang ni 600 orang kata saya, saya, saya kirim salah Nabi. So dia nak pergi depan makam, buka Facebook, baca satu-satu nama ke? Aminah kirim salam, Rafiq kirim salam, Ahmad kirim salam. Okay, jadi orang agama ni, Ustaz Azhar, peranannya untuk mengajar kita yang betul, tapi dia sendiri duk mengajar buat benda yang tak betul. Saya besok nak pergi ziarah Nabi, siapa yang nak kirim salam, bagi tahu dalam komen. Okay? Jadi ada malaikat yang Allah SWT telah lantik khas kerja dia untuk cari orang yang berselawat, membaca salam, dan akan menyampaikannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak payah kita cari orang untuk kirim salam kepada Nabi. Ayes. Ah, Senah? Ah, yang tu betul. Ah, yang tu boleh. Ah kata amba ada balik kampung saya kenal ibu bapa ke pun. nanti kirim salam kat mak dengan ayah ha itu betul memang adalah sunnah nabi yang tadi hadis kita baca tu yang malaikat jibril ada dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dan nabi kata malaikat jibril ini malaikat jibril kirim salam kepada kamu kepada Aisyah Aisyah jawab waalaikumsalam aku tidak dapat melihat apa yang kau melihat awal tadi kita baca hadis tu ha jadi amalan kirim salam sesama orang hidup tu boleh Okey, kita sambung sikit lagi perkara yang dibenci oleh malaikat pula. Antaranya patung dan gambar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la tadkhulul malaikatu baitan fihi samaasilu aw tasawir. Tidak akan masuk tidaklah masuk malaikat ke dalam rumah yang dalamnya ada patung atau gambar. Rumah kita ada patung tak? Tak ada kan, tak sembah kan patung-patung kan Cuba tengok balik, dulu zaman sekolah Menang tenis tu ada orang duk patung kan Kat piala tu Kan Ah, Yang main golf ke ada orang duk Yang kaya golf tu berkaya ke. Patung hiasan ah Sama, pergi New Zealand ke Ada patung Maori ke Patung patung makhluk hidup tu lah Pergi Australia ada patung kola Kangaroo Ah ha, sama kalau yang termasuk dalam gambar tu dalam baju kita ni ada makhluk hidup di situ. Ah ha, ini antara perkara yang okay, kita fokus patung dulu ya. So selalu patung ni alhamdulillah kita tak sembah patung tapi kadang-kadang masih ada patung di rumah kita yang dibenci oleh malaikat. Walaupun kita tak sembah patung tu, patung tu kita menang lu bola sepak zaman muda lu kan sama umur 18 sampai sekarang simpan lagi. Tapi bagi malaikat itu ialah usaha manusia meniru ciptaan Allah. Jadi dia tak suka. Sebab bila manusia dok buat patung tu, dia sedang cuba meniru Allah yang mencipta saja manusia ni. Jadi patung dia tak suka. Maaf, malaikat dia tak suka Jadi dia tak masuklah rumah. Kecuali malaikat yang memang diperintahkan lah. So kalau malaikat maut Allah perintahkan cabut nyawa sekian-sekian tu dia masuklah walaupun ada seratus patung di situ. Ini yang kita sebut sebagai malaikat rahmat. Tu, eh? okay. Teddy bear boleh untuk anak-anak. Okey, sebagaimana Aisyah radhiyallahu anha pada zaman masa kecilnya ada bermain dengan anak-anak dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melarangnya. Ha, ini kalau kecil-kecil lah. Tapi kadang patung teddy bear tu daripada kecil sampai ke besar dengan teddy bear lagi. Ah, ha, itu dah masuk lain lah tu. Okay, ini yang kecil ni. Mungkin kita kata yang belum balik lagi. Nah, tapi kalau dah besar yang dah umur 20, 30, kadang-kadang teddy bear lagi, dengan paru girlnya ke, dengan apa semua tu duduk peluk lagi tu. Ah, okay. Sesuatu yang perlu difikir-fikirkan. So, pertama patung, yang kedua gambar. Gambar makhluk hidup. Tak kisah gambar tu penuh ataupun separuh. Sebab malaikat tak suka, ianya satu usaha menyerupai ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. So gambar-gambar perkahwinan apa semua tu tak payah ditayang kat rumah. Habis. Ah, gambar graduation pun tak payah tampal. Dah graduate, okey, alhamdulillah. Okey. Ah, ha, bunga, scenery apa semua tu tak apa. Ah, ha, gambar makhluk saja. Okey, ada pandangan yang berkata fotografi tak mengapa. Yang dilarang tu gambar yang orang draw sendiri Ah, ha, okey, sebab dia kata fotografi is a light reflection, something like that. Bukannya tu. Bagi saya kalau nak tahu fotografi atau tidak boleh atau tidak bukan tanya pada ulama, bukan tanya pada manusia, tanya pada malaikat. Sebab malaikat yang nak masuk ke tak? Sebab ada sebagian ulama, kita menghormatinya yang dia berkata fotografi tak apa, boleh tayang. Yang tak boleh tu gambar yang orang memang yang memang lukis ni lah. Pakai watercolor ke apa semua tu kan. So bagi saya who are you to say malaikat boleh masuk rumah macam tu? Ada WhatsApp dengan malaikat katanya. Malaikat tu oh itu okay. kita gambar fotografi tak apa. Gambar yang orang draw tu yang tak boleh. So bagi saya to be on the safer side, gambar fotografi pun tak payah. Nak kalau ada tak apa simpanlah phone biar aje. Sekali-sekala nak tengok gambar family apa tapi tak payah ditayangkan. Ah tak payah, tak frame. Kadang-kadang yang lebih menyedihkan tu ialah yang dalam frame tu gambar isteri dia ketika zaman dulu-dulu yang belum menutup aurat. Kadang-kadang saya heran suami yang kita panggil suami dayus ni. Suami dayus ni suami yang tidak ada rasa cemburu pada isteri. Okey, dia letak gambar-gambar. Gambar dia kurang sangat gambar isteri dia banyak kat rumah tu. Tapi katakan sekarang isteri dia sudah bertudung, pakai yang menutup aurat, alhamdulillah. Tapi gambar-gambar lama yang belum menutup aurat lagi. Duk tayang kat situ. Yang kadang-kadang lagi teruk tayang kat Facebook pun ada. Macam tak ada So, sekarang isteri dia pakai tudung sebab fashion ke sebab hukum agama? Kalau isteri dia dah berubah, tak okay, bagus. Tapi tak payah lebih tayang gambar lama-lama tu. Kalau nak tayang pun, itulah kita kata jangan tayang kan. Tapi itulah. So, ini sesuatu kebiasaan sebahagian kita yang patut kita semak semula, kaji semula tentang menayang gambar-gambar di rumah. Tak apa, keten dah cantik, okey dah tu. Tak gambar banyak-banyak kan, tak payah letak gambar. Kedua, mulut busuk. Ah, ha, malaikat pun terganggu dengan mulut busuk. Kita tahu tentang macam makan bawang ke apa kan. Ha, kalau bawang pun yang tak berapa busuk malaikat tak suka, bagaimana pula dengan mulut yang bau rokok? Tak kisah rokok biasa ataupun rokok elektronik. <laughs> Sebab kalau boleh bau bawang dan tak suka pada bau bawang Okay, jadi bau rokok tu lagi kuat daripada bau bawang dan lagi lah tak suka dia <laughs> tu. durian saya tak tahu. Itu kena tanya malaikat. Dia suka ke tak bau durian? <laughs> <laughs> jadi kalau berdasarkan kias, analogi apa-apa makanan yang bau dia kurang menyenangkan untuk orang ramai, maka cuba jauhinya. Kalau suka nak makan, katakan petai tu, ah, lepas tu kumuh-kumuh lah dengan kogit plaks ke, waradeks ke, listerin. Okey. Jadi sekarang ni saya dok tekankan tentang malaikat kan. Apa nak kata kita suka malaikat masuk rumah. Kita tak mau malaikat menjauhi kita sebab mulut yang busuk ke, sebab ada patung, sebab ada gambar. Kenapa penting sangat malaikat tu? Okey. Ada sebuah hadis di sini. Tadi saya bacakan, saya bacakan semula hadis riwayat Imam Tirmizi, kita di muka surat 92. Okay, cakap dia. Yang bermaksud sesungguhnya, okay, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya bagi anak Adam, yakni manusia, ada sentuhan syaitan dan ada sentuhan malaikat. Adapun sentuhan syaitan, ia mengajak kepada keburukan dan mendustakan kebenaran. Manakala sentuhan malaikat, ia mengajak kepada kebaikan dan menegakkan kebenaran. Kalau saya tengok buku, muka serat 92. Maka sesiapa yang merasai sentuhan kebaikan ketahuilah bahawa ia daripada Allah melalui perantaraan malaikat dan hendaklah dia memuji Allah dengan menyebut alhamdulillah. Sesiapa yang merasai sentuhan sebaliknya hendaklah dia meminta perlindungan Allah daripada syaitan dengan menyebut auzubillahi minasyaitanirrajim. Kemudian baginda membacakan ayat surah al-baqarah ayat 268 yang bermaksud Syaitan menakut-nakutkan kamu dengan kemiskinan dan menyuruh kamu berbuat al-fahsya, yakni kejahatan. Jadi kita ini sebagai manusia, ada sentuh tadi, sentiasa hadir bersama kita ini malaikat dan juga syaitan. Ada sentuhan malaikat, ada sentuhan syaitan. Kalau kita nak kata macam bisikan ke. Alright? So malaikat ni bisikan dia akan suruh kita buat benda-benda baik. Dan kita orang kata Alhamdulillah. Macam tadi bagi contoh kan, ah, malam ni nak bangun solat lah. Ha, besok pagi nak bangun awal juga nak pergi solat subuh di masjid surau sebab memang berdekatan saja. Azan 6.07 saya bangun pukul 6 katakan. Okey, saya alam. Satu pukul 3, satu pukul 6. Ah ha, satu contoh. Itu bisikan daripada malaikat. Kita sebut alhamdulillah dan kita berusaha untuk buatnya. Pukul 3 tak terjaga tak apa, at least niat dah ada dah. Ha, pukul 6 tu bangunlah. Alright. Kemudian ada pula sentuhan keburukan daripada syaitan yang membisik kita eh ni internet ni aku ni tak ada orang ni nak tengok lah gambar-gambar yang tak senonoh sikit ni. Ah, ha, okay, bisikan syaitan. Kadang-kadang duduk okey saja. Lah. Ya. Tiba-tiba ada lintasan di hati eh nak tengok gambar porno ke, lah. Something like that ke apa-apa. Ah, -apa. ha, Na'udzubillah minat Tapi kadang-kadang bisikan itu yang dimasukkan sebagai sentuhan daripada syaitan. Atau kadang-kadang nak buat apa-apa yang jahat yang lain lah. Okay, so ini pentingnya kita nak malaikat yang hadir banyak dengan bersama kita di rumah ke, di sini ke, dalam kereta ke, apa ke. Tapi kalau rumah kita ni banyak gambar-gambar-gambar. Patung-patung-patung. Lepas tu isap ukur. Lepas tu dalam hati ni banyak bisikan-bisikan tak baik. Ish, macam mana ni ya? Ha, so itu bisikan oleh syaitan sebab malaikat pun menjauhi kita. Kita nak geng dengan kita. Jadi ini yang pentingnya kita nak malaikat banyak di rumah kita. Banyak dalam kereta kita, kalau sewa bilik, di dalam bilik kita, di pejabat kita ke apa ke. Jadi kita provide kita adakan satu environment yang malaikat pun suka nak bagi. Ini malaikat yang free roaming ni. Orang panggil malaikat rahmat. Malaikat ni Allah suruh pergi buat kerja sesuatu, dia akan buat. Tak kisahlah apa pun. Okay, makan petai ke, makan apa ke. Kalau Allah kata ambil nyawa dia, dia memang ambil juga lah. Okay, ini malaikat yang free roaming yang nak bagi bisikan yang baik apa kepada kita. jadi di sini letaknya kebaikannya tu. Di sini letaknya kepentingannya tu. Jadi itu yang tadi saya sentuhkan perkara-perkara yang dibenci oleh malaikat tu. Patung, gambar, mulut busuk. Ya. Yeah. So kita dah bincang banyak tentang malaikat. So kembali pada soalan asal yang berkaitan dengan buku ni. Adakah malaikat ni akan mengganggu kita? okay, mungkin kita kata tidak. Ya, tapi malaikat ni lah satu makhluk yang sangat rapat dengan kita. Sampai dia boleh tahu lintasan hati kita. Kita belum nak buat lagi. Kita baru berniat je. Aku rasa macam besok ni nak pergi tolong-tolong lah bersihkan masjid. Tak buat apa lagi. Baru plan je. Tapi malaikat dah tahu dah. Jadi malaikat ni sangat hampir dengan kita. Ya, macam sebuah hadis riwayat Imam Muslim. Nabi SAW bersabda. Para malaikat pernah berkata, wahai Tuhan, wahai Allah, orang itu berkeinginan melakukan perbuatan jahat. Orang tu belum buat lagi, tapi niat nak buat jahat, malaikat dah tahu dah. Maka Allah berfirman, Allah bertanya, perhatikan dia. Jika dia melakukannya, maka tulislah sekadar kejahatan yang dilakukan. Akan tetapi jika dia meninggalkannya, maka tuliskan baginya satu kebaikan. Kerana tidaklah dia meninggalkan kejahatan itu, melainkan kerana aku. Jadi maknanya hadis ni kadang-kadang kita terlintas hati kita nak buat benda jahat, kita pun cepat-cepat menepisnya auzubillah tanah buat aku tanah buat. Ha, maka kita mendapat pahala kerana meninggalkan kejahatan itu kerana Allah. Bila kita ter, ter terlintas terniat nak buat benda jahat, tidak dicatat untuk kita dosa melainkan kita dah buat benda tu. Saya besok nak pukul orang, katakanlah contoh. Niat jahat, tak dapat dosa lagi. Sampai besok kita pukul orang baru dicatat dosa. Tapi kita nak pukul tapi lepas tu kita menafikannya. Tak ada I'm not going to do it. Kita menafikannya, kita menolaknya. Kita menolak lintasan jahat itu. Maka kita mendapat pahala. Ha, nampak tak betapa besarnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Okey tapi yang saya nak highlight ni malaikat ni dia sangat hampir dengan kita. Dia tahu lintasan hati kita. Adakah dia mengganggu kita? Sebenarnya tidak. Kalau kita baca tadi malaikat ni adalah makhluk yang sangat baik yang selalu di masa lapangnya bila tidak diperintah apa-apa selalu beribadah selalu berzikir dan kalau dia bersama kita ini dia selalu mengajak kita melakukan perkara-perkara yang baik kalau dalam hati kita ini selalu terlintas nak buat benda-benda baik alhamdulillah okey dan bukan saya itu malaikat ini juga berperanan menjaga manusia okey macamlah surah ar-ra'd ayat surah ke-13 ayat ke-11 Allah SWT berfirman bagi tiap-tiap manusia ada malaikat yang silih berganti dari hadapannya dan belakangnya yang mengawas serta menjaganya dari dengan perintah Allah. Okey, so malaikat ni ada sekeliling kita dan juga berperanan untuk menjaga kita dengan izin Allah SWT. Jadi kalau ada jin, -jin nak ganggu ke orang hantar jin sihir ke apa ke, malaikat itu boleh berperanan untuk mendinding kita daripada gangguan itu. itu saya tak tahu. Tapi kalau rujuk pada ayat seterusnya di muka surat 94 okay, surah Fusilat ayat 30-31 ianya kepada orang-orang yang beristiqamah di atas agama. Ada malaikat yang selalu menjaganya. Okey, jadi itu yang saya nak sampaikan sedikit ataupun banyak juga tentang malaikat. Dan dia ialah makhluk gaib dan malaikat tidak mengganggu kita bahkan menjaga kita dan selalu berbisik kepada kita untuk melakukan perkara-perkara yang baik. Jadi kita hendaklah bila belajar tentang malaikat ni apa yang contoh ke dalam rujukan lain ke kita jadikannya sebagai motivasi untuk cuba menjadi terbaik seperti malaikat. Okey. Dan kedua-nya kita cuba create an environment yang malaikat mahu suka dan selalu mendampingi kita. Okay, kalau pakai baju dengan gambar tengkorak, Iron Maiden, Metallica apa semua tu kan. Jadi susah sikit tu. Ya, yeah, susah sikit. Okay. Ataupun mengisap rokok dengan bau rokoknya tu. Makan durian saya tak tahu. <laughs> Sebab durian bau tu untuk seorang orang sedap, untuk seorang orang tak sedap. Ah, okey. Ah, jadi itu kena tanya malaikat. Jadi saya tak tahu tu. <laughs> okey. Ada apa-apa soalan, pandangan, kritikan? Bismillah, bismillah. Ada soalan daripada Facebook daripada Arjuani Mujahid. Ada tiga tanda soal kat sini tapi saya simpulkan sekali lah. Kalau cerita nikmat kita kat Facebook FB boleh ke ustaz? Contohnya tangkap gambar makanan dan post di FB sebab nak semua orang doakan juga. Jadi kita tidak boleh minta orang doakan kita ke? Itu soalannya Ayat faham sangat. soalannya ambil gambar makanan letak di Facebook. Ya. Um, okey. Niat kita ialah untuk mungkin orang doakan kita ke? Boleh ke macam tu? Kita berkongsi nikmat kita di Facebook. Ah ha, berkongsi nikmat boleh. Ianya termasuk dalam ayat terakhir surah Duha tu, fa amabi ni'mati rabbika fa hadis. Ha, asalkan niat tu betul, bukan niat untuk menunjuk ke riak ke apa tapi niat untuk berkongsi nikmat antara nikmat Allah pada saya hari ini ialah nasi kandar line clear. Uh, satu contoh uh, Jadi dia ambil gambar Dia cerita Lepas tu dia kata sedap Dia pun recommend kedai Sesama umat Islam Yang kedai apa Recommend Itu ha, ya, tak apa Lepas tu ada uh, Sebab Dengan niat Nak semua orang doakan Ada masalah ke, Kalau macam tu Okey. Orang nak doakan apa ya Kalau macam tu Dia tunjuk gambar um, Cerita nikmat ke FB Sebab nak semua orang doakan juga Macam tu lah yang itu saya tak faham. Tapi kalau nak tunjuk gambar atas tanda dia bersyukur nikmat Allah yang dia dapat makanan sekian-sekian untuk hari tersebut dan nak rekomen ataupun nak rekomen mereka kawan, ah yang itu sesuatu yang dibolehkan. Soalan lain, nak bagi pandangan yang tak setuju pun boleh juga. Kita boleh bincang-bincang apa gitu. Ah ha, betul. Salah satu sebab malaikat tak masuk rumah juga Kalau dalam rumah itu ada anjing Hadis itu sahih Tapi soalannya Sebab awak tanya, saya bagi soalannya Kenapa malaikat tak masuk rumah ada anjing? Malaikat takut dengan anjing ke? Ish. Ha, macam mana tu? Siapa kata najis? Tak, tak? tak. Masyarakat kita kata najis Apa dalil kata najis tu najis? Saya tanya ni. <laughs> Sebab apa nak kata kalau betul nak kata najis itu jika bersentuhan dengan air liur anjing ataupun jilatan anjing. Malaikat kalau ada masuk dalam rumah tak semestinya dia akan bersentuhan dengan anjing tu. So kenapa malaikat tak nak masuk rumah yang ada anjing? Sampai-sampai pernah dalam sebuah hadis yang sahih malaikat Jibril patut ada appointment jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Malaikat Jibrail tak datang. Nabi tunggu-tunggu tak datang. Nabi pun tanya-tanya kenapa. Malaikat Jibrail ni sangat kita kata apa ya? Ketua segala malaikat. Ha kan. So tak datang. Sekali Nabi cari-cari tengok ada anak anjing yang duduk bawah katil tak silap dalam ribayat tu ataupun di sebalik tabir. Lalu tanya, "Wahai Aisyah, kenapa ada anak -an ada anak anjing ni?" So angkat keluarkan baru malaikat Jibrail datang. Malaikat Jibrail dengan anak anjing pun takut ke? Ha, macam mana ni? Katakan saya ni kan misalnya liberal lah You all punya hadis ni tak dipakai? Saya anti hadis. Ah, ha, okey okey contohnya kan. <coughs> Tapi Nabi dah keluarkan anjing Nabi tak sama rumah ya. Okey, poin penting ya. Mazhab Malaysia dia akan sama rumah tu. Sampai ada orang, -orang buat bisnes sama rumah. Okey, Nabi jumpa ada anjing, anak anjing bawa katil ke di sebalik tabir ke tak? riwayat tu. Halau keluar je. betul okey. Malaikat Jibra'i pun masuk. Malaikat Jibra'i tak tanya kenapa kau tak sama dulu, aku nak masuk. <tuh> Okey. Kenapa anjing tak nak masuk? Diam tanda berfikir. Tak apa, salah tidak dihukum. <laughs> Cuba give it a try. Katakan ada kawan uh, non-Muslim besok kat pejabat, hari Isnin kat tanya ke. Eh, hey, I read in internet, eh, uh, for you Muslims cannot have dog in the house. Why? Uh? Oh, the angel won't come into our house. Eh, why your angel scared with dog? Lah? Uh? Ah, ha, macam mana kita nak jawab tu? <laughs> angel no tak ada jisim, tak ada. Bukan boleh kena gigit pun. Why ya, Tell her. Yeah, I'm interested in Islam. Why do you want to teach me? Ah, ha, ingat kawan kata macam tu? Tak pernah terfikir. Okey, pada pandangan saya, pada pandangan saya, dalam surah Al-A'raf ayat 176, Allah SWT ada menerangkan ciri-ciri anjing ni yang, ha, kita baca ayat sekejap. Surah ke-7 ayat 176. Okay, ayat satu yang masuknya maka perumpamaannya seperti anjing. Jika kamu menghalaunya diulurkan lidahnya dan jika kamu membiarkannya dia mengulurkan lidahnya juga. Demikian itulah perumpamaan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Maka ceritakanlah kepada mereka kisah-kisah itu agar mereka berfikir. Allah menggunakan anjing ini sebagai satu perumpamaan. Bagaimana orang kafir ini yang mereka ni mendustakan ayat-ayat Allah. Maka atas dasar perumpamaan ini, malaikat ada sifat benci kepada anjing. Bukan dia tak nak masuk rumah sebab dia takut pada anjing. Tapi sebab dia benci kepada anjing. Kerana Allah telah menjadikan anjing ini satu perumpamaan tentang orang-orang yang mendustakan ayat-ayatnya sebab malaikat ni dia benci kepada orang kepada sesuatu yang menjadi persaingan kepada Allah. Orang buat patung dia tak suka. Sebab orang tu cuba meniru uh, hak Allah saja yang mencipta patung. Orang yang draw gambar buat gambar dia tak suka, tak nak masuk. Sebab apa? Orang tu cuba meniru hak Allah saja yang boleh mencipta makhluk dalam gambar tu. Jadi sama juga berdasarkan pandangan peribadi saya tak setuju tak apa. Okey, Allah menggunakan anjing ini sebagai perumpamaan orang-orang yang mendustakan ayat ayatnya Maka malaikat ni satu makhluk yang sangat suci, sangat mulia apa dia pun membenci anjing itu. Jadi dia tak nak masuk rumah yang ada anjing bukan sebab anjing tu najis, bukan sebab dia takut kena gigit anjing. Dia malaikat ini dalam keadaan asalnya tak ada flesh untuk digigit, tapi kerana dia membenci perumpamaan anjing ini adalah umpama orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. malaikat tak tendang anjing tu. Bukan macam orang kita kadang ni benci yang je tendanglah, ikatlah, bunuhlah, buanglah parit dah apa semua. Dapat nanti kena tanya malaikat. <by brilliant> <tense> Tapi ini pandangan peribadi saya. Kalau ada jumpa penjelasan lain yang rasa lebih okey, lebih munasabah boleh share pun nanti saya pun dulu terfikir juga kenapa anjing tu sebenarnya badar lim tanya saya dulu apaiza why uh, dog don't want to go house with dog oh, I don't know Wait, I think first <laughs> Okay, okay. Banyak benda doesn't make sense. Kadang-kadang Allah uji kita dengan benda yang kita suka. Ah, ha, kan. Tapi dalam rumah letak luar rumah boleh lah. Kan? Sebab anjing tu walaupun cute macam mana pun dia tetap penjaga yang bagus. Ah, ha, dalam hadis lain dikata boleh. Ah, ha, ya ya. Soalan lain, kritikan lain, Tolakkan lain, boleh saja sementara kita tunggu sepuluh setengah. Ah, ha, mendoakan kebaikan. Dalam muka surat 79 saya dah jelaskan, selawat Allah bererti pengurniaan rahmatnya kepada manusia, sementara selawat para malaikat bererti mendoakan kebaikan dan keampunan kepada manusia. Ha, ini ada dalam kitab dalam mensyarahkan hadis ni. Okay, okay, syaitan very first place syaitan bukan makhluk. Syaitan ialah sikap. Sikap yang menderhaka kepada Allah dan mengajak kepada neraka. Okay, Dan syaitan ini boleh jadi daripada jin atau daripada manusia. Ah, syaitan bukan jin saja. Ah, itu daripada kalangan jin sebab jin ada juga yang muslim yang tidak berderhaka kepada Allah dan tidak mengajak berderhaka. Ha, so syaitan ialah sikap, dia bukan makhluk. Ha, sikap ya. Itu iblis, iblis daripada kalangan jin. Korin daripada kalangan jin. Ah Karin sebab dia apa nak kata jin yang sentiasa mengikuti kita. Ah. Ha. Iblis tu makhluk. Ah ha, makhluk dengan kalangan jin. Dia dengan kuncu-kuncu dia yang macam-macam cara tu. Panjang nak cerita. kira iblis tu pangkat general tinggi lah. Ha, macam hadis sahih muslim kan bahawa iblis memiliki singgah sananya di atas laut. Dan dia memiliki tentera-tentera yang diutuskannya untuk menyesatkan manusia. Jadi setiap kali tentera tu balik, dia akan tanya apa yang kamu lakukan, apa yang kamu lakukan. Apabila ada seseorang daripada tentera itu datang dan bagi tahu saya telah memisahkan antara pasangan suami dan isteri, Maka iblis kata kamu telah melakukan yang baik dan kamu dinaikkan lagi darjatnya. So iblis tu is the ketua. Dan dia ada dia punya kita panggil tentera ke, kuncu ke apa semua tu yang diutuskan untuk yang disebarkan untuk membuat kerosakan kepada manusia. <laughs> mungkin dia ada buat juga. Tapi mungkin dia target pada yang sebab lain orang lain kan. Kalau macam kita ni yang biasa-biasa dia hantar private je nak kacau. Terus dah kecundang. Tapi untuk orang yang lagi hebat ke apa ke, ha, mungkin si iblis lah yang pergi. Ha, yang biasa-biasa ni dia hantar private dia, cadet dia ke apa ke. Yang junior-junior tu kan. Okay, okay. Ha, baik, ha, sedikit pengumuman. Ha, berkenaan dengan soalan jin ni mungkin ada peserta kalangan peserta kita yang tak join ceramah ha, Captain ha, kapten dalam siri yang pertama. Lepas kat situ lah pasal hakikat jin dan sebagainya Jangan risau Boleh tengok rakaman yang Untuk siri yang pertama tu Ataupun boleh pergi ke Youtube Pergi ke IDT channel Ada penjelasan yang dibuat oleh Dr. Jeffrey Kenaan dengan hakikat jin ni Iaitu tajuk video dia Jin antara ilusi dan fantasi Penjelasan yang sangat baik Kita boleh tahulah syaitan tu apa Jin tu apa, sejarah macam mana Iblis boleh turun jadi apa Semua cerita tu lah Allah aa, dapat membantulah kita memahami pasal ni. Okey. Ataupun series siri seterusnya nanti kita akan masuk pada bab berkenalan dengan jin. Ha, nanti lebih insyaallah kita dapat mengetahui dengan lebih mendalam. Kalau tak ada kita boleh tutup majlis. Ah. Free will lagi okay. Ini nak buat apa? Baca pengumuman. Okey. Semua ni? Ada so, ah, empat sini. Okey, yang berada silakan. Okey, okey. Okay. Bila Nabi alaihi wasallam pergi berdakwah di Taif, lalu baginda dibaling batu, mereka menolak. Lalu baginda pun macam melarikan diri bersembunyi. Lalu datang malaikat-malaikat berkata, wahai Rasulullah, kalau mahu kami boleh mengangkat bukit-bukit ini dan melemparkannya ke atas mereka. Lalu Rasulullah menjawab, jangan. Mereka ini tidak faham. Mungkin zuriat mereka yang akan datang ya akan faham. Ayat ha, itu satu contoh, ha, satu contoh free will itu ya. Okey. Jadi insya-Allah kita sambung aa, pada ujung Februari nanti insya-Allah. So tarikhnya akan diberi oleh pihak IDT nanti. Jadi saya dipaksa untuk membuat beberapa pengumuman. Satu, aa, metodologi dakwah pada 10 dan 11 Februari, hari Sabtu 8.30 pagi hingga 5 petang. Dewasa RM100, pelajar RM50. Boleh daftar di laman web dakwah.my. Kedua, Diploma Pengajian Islam bermula bulan Mac 2018 setiap Selasa dan Kamis, 8.30 hingga 10.30 malam. Tajuk-tajuknya, Ulum Quran, Ulum Hadis, Akidah, Usul Fiqh dan Sirah Nabawiyah. Pendaftaran telah dibuka dan boleh daftar di laman web dakwah.my. Yang ketiga, Program Tadabur Al-Quran setiap Isnin, Minggu 1 dan Minggu 3. 8.30 malam hingga 10.30 malam. Sama juga. Yang ini percuma. Okay. Yang keempat, New Muslim Class Weekly setiap Rabu. 8.30 malam, 10.30 malam. Percuma. Boleh daftar di laman web dakwah.my. Yang free Muslim ni dulu saya pernah hadir juga. Tapi bukan dengan Brother Lin, tapi dengan Brother Syakirid. Walaupun dia new Muslim, saya yang old Muslim pun banyak belajar benda baru. So sangat digalakkan sesiapa yang free ataupun cuba make sometime setiap hari Rabu ya 8:30 malam 10:30 malam tajuk je saja new muslim tapi bila kita dengar banyak yang sebenarnya kita ni terikut-ikut dengan kebiasaan ataupun adat masyarakat yang diajar oleh Islam sebenarnya lain. Macam tadi kita sentuh tentang anjing kan. Selalunya ajar pada new muslim je. Tapi yang kita Old muslim pun eh ada anjing dalam rumah Nabi. Nabi tak sama pula. Halau macam tu je keluar. Okan. Oh, ha. Oh. Itulah satu contohnya tu. Okey. Itu saja. Alright. Jadi terima kasih. Kita tutup dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu alla ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.